Uh, untuk pagi ni, um, saya ingat nak mula dengan satu benda lah eh. Just nak mula dengan, of course, uh, okay. Nanti akan, nanti kena tengok skrin lah eh. Dan just nak your honest and, apa kata, reaction spontan lah. Tak ada benda tu. So, dah tengok benda tu? What was your immediate reaction bila tengok benda tu? Macam tu, semua-semua sama? Ada yang reaction dia lain Tak. Eh? Reaction tadi So macam almost unanimous Reaction macam tu What does it mean? Kenapa you react macam tu? Banyak, banyak, banyak. So rasa banyak? Bagi, banyak. Bagi korang banyak? Bagi <laughs> banyak? Tapi kalau macam korang dah umur ni Kau rasa macam banyak Masih banyak ke tak? <laughs> okay Waste mindset macam tu eh Especially kalau orang yang nampak macam Oh ada banyak ni eh. Biasanya apa akan jadi lepas dia bersara tu? kalau dia bersara, oh ETF aku jumlah tadi tu contohnya. Kalau itulah mindset dia, oh banyak ni. Biasanya dia buat apa? Investment okey ke? Biasanya, oh ni boleh buat down payment rumah baru, renovate rumah, beli kereta kan? Kalau sampai macam tu, dia akan jadi apa? Habis lah kan? Dia, dia, jumlah tu akan habis dengan masa yang cepat kan? Oh, boleh, boleh alfad lah kot. Tak pernah rasa ni. dah, dah hilang separuh kan? Siapa tu Alfad harga dia berapa? 300 Tiga tu Tiga per empat hilang uh, kan So jumlah tu Dia sebenarnya dalam realiti Kehidupan ni boleh cepat habis tau Now So Kalau kita kata mindset macam tu tu bahaya Mindset yang sepatutnya apa? Dengan EPF ni apa mindset yang sepatutnya? Yang semula Diversify investment. Siapa faham benda tu? Yang lain-lain? Sepatutnya main siapa kalau orang lain? Logically? Ataupun pernah dengar orang cakap ke? Cuma kembangkan Kembangkan, kembangkan. Lepas tu? Alright Kalau kita just gambarkan eh Kalau kita ber... Boleh nampak kan? Kalau... ni nampak? Di belakang tu. Kalau lah, kita ada jumlah tertentu tu. Kalau yang first mindset tu ialah, Oh, beli alphard. Renovate rumah. Alamak, macam mana nak hidup ni? Haa, dah. Minta sedekah kan? Macam tu. Faham sebab... Okay. Kalau orang yang tak ada lah, gila macam tu kan? Tapi dia... Dia guna tu macam... Okay. So, okay. Dia punya... Macam mana? Kadang-kadang orang kira macam... Sebab dia akan guna, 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 guna. Dia punya persoalan ialah berapa lama dia boleh survive lah. So, mindset sepatutnya macam ni? Nak kira aku boleh hidup berapa lama? So, make sure ada sakit jantung ke apa supaya sebelum. Tapi, <tapi kalau kalau yang biasa dengar... Ni, ni kalau yang... Ni sebelum nak cakap double apa benda semua tu lah. Sebenarnya EPF ni dia ada dividen tau. Ataupun apa-apa yang dia simpan ni dia ada hujan di So kalau orang yang memang dia ni macam duit tu katalah di, ni lepas tu dia ada dividen dia guna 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 ada dividen dia guna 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 ada dividen kalau orang macam ni dia dia takkan habis kan dia, dia in a way macam kalau kalau kita kata orang yang mampu hidup dengan dividen dia tak perlu risau apa-apa ha? sebab dia hanya makan dividen dia, dia, dia takkan makan jumlah tu Ni simple konsep lah Now Okay Balik kepada tadi So Kalau Kalau Tahun Ni Dividend dia belum di announce Sebenarnya So dia tak keluar lagi So Kalau kita tengok tahun lepas punya Tapi tahun lepas Dia based on Bagi tahun lepas ni eh. Okay Berapa dividend kat situ Kalau masuk dua-dua account tu Dalam Dalam 20k eh Katalah 20k yang kat sini nampak tak dia kata siapa nampak di belakang? Uh, ber berapa persen tu? 5.4%. Kalau kita tengok 2020 4.7% adalah dalam 13000 tu. Of course sebab baki, baki baki dia lah. Dan 2021 oh, So tu nak kata sebenarnya percentage dia dia ikut performance sama tu Yang ni 5.6%. Siapa yang tahu investment yang lebih? Siapa tahu ASB berapa persen? Roughly dia punya fluctuation. Lebih kurang lah 31. Kalau 31. Tabung Haji Tabung Haji Tabung Haji kalau tahun lepas Dia punya Nombor uh, range Lebih kurang 4 5 je tu Lebih kurang juga lah. Okay yang kenapa saya mention yang tu tu? sebab itu option-option yang ada lah kalau dia tak masuk APF pun kalau dia tak kacau duit tabung haji ataupun SB dia roughly yang tu sebab kalau bank ok bank bank punya dividend bank biasa bank Islam ke bank Muamalat ke ha, itu memang almost ni kan sebab, sebab tu orang tak simpan kat situ lah kalau untuk yang purpose yang ini eh. tapi kita guna untuk yang harian eh. now so soalan dia sekarang sebab so, uh, okay. tadi tadi sebab kita, kita kita punya reaction tu tengok nombor ni kan tapi kalau kita kata mindset dia kita sebenarnya nak tengok ini. Okey, kalau kata ni, ni, ni ni tahunan eh. Kau rasa Okey ke? Oi, oh, tak tak okey. Tahun ni ada okey. Boleh hidup tak lah dengan tu? Boleh. Tak, boleh. So, tak lepas kan? Ha, rasa sibuk si walaupun ada je uh, B40 yang pendapatan dia macam tu, tapi kita terpaksa hidup macam tu lah Itu seorang. Itu seorang. Kalau seorang dia, seorang dia. Kalau seorang, banyak kena anak-anak semua kena. Ha, mak ada kreatif dah ada. Okay, Now, kalau kita so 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 jumlah apa yang okey sebenarnya? Jumlah apa dividen nak kena kena target? Untuk boleh hidup dengan apa yang kita nak hidup. Cara kita nak hidup lepas tu. Okey, cuba buat kira-kira. Ah. Uh, ni ni assumption kalau macam tadilah. Rumah dah dibayar. Dek dia, dia kalau siapa bersara dan keadaan rumah tak bayar anak masih sekolah, itu itu memang penyakit sungguhlah. Sebab tu masa salah satu pesanan kalau siapa kena Ustaz Aliyah dulu masa zaman student minta nasihat dia selalu. So, salah satu benda yang dia nasihat ialah uh, you target apa yang nak. Sebab so, kita tanya pasal bila elok kahwin. Dia kata you you nak you bersara dalam keadaan anak, -anak tu masa umur berapa? Nak yang ada at least yang sulung dah bekerja ke apa? Ha, nah, lalu tu kira lah berapa bila nak kena kahwin tu. Paling lambat. Faham, faham dia punya idea tu So otherwise You bersara dalam keadaan You masih menanggung banyak tanggungan Dan you dah tak ada income Contoh begitu kan So sebab tu Dia tak boleh Sebab orang sekarang tak fikir macam tu Sebab tu dia kata 30 pun lagi Sebab dia fikir Yang immediate eh Dia tak fikir Yang kemudian tu Right naik oh, Nak isi borang eh Okay Okay first assumptionnya Kita dah bela belajar settle rumah Kereta mana yang benda-benda hutang apa semua tak ada Tinggal nak hidup je dan anak-anak semua dah ada yang dah kerja, yang kalau ni pun ada abang dia boleh tolong pun. So kalau kita makan, ni suami isteri je lah. Kata hidup berdua je. Ha. Makan, kau rasa makan yang selesa lah. Ni bukan makan yang terpaksa catu lagi. Kau rasa set, hari berapa? Untuk orang? RM15. RM15. Eh. Maksudnya RM5, RM5, RM5. Maksudnya beli. Oh. Tak sehari. Maksudnya oh, ke makan sekali, sekali. Kita sekali je lah datu tu ni. RM50 sehari. Sari lima puluh Ni bukan maknanya Jangan pergi setiap hari makan secret recipe Banyak oh. ada lah okay, Kalau kita kira maknanya makan harian Lepas tu kita boleh tambah yang tu yang Seminggu sekali adalah 30, Pergi honeymoon ke Tiga puluh sehari maknanya Lima ha. belah lima Boleh eh? Maknanya pagi Kalau kita beli pagi tu pergi Nasi lauk tu pun dah nanggit Nasi apa? Nasi lauk eh? kerap nasi, kera nasi yeah. geragang semua pun berapa dah kan? Ah, betul. Ni kalau nak hidup macam tu lah. Kalau kalau first kita target yang yang Pilih, boleh macam tu lah. Tak payah masak lah. Kita beli je lah. Nasib dagang nasib kerabu, nasib belau. Okey lah, lima eh. Lima Eh, okey ke? Okay? Tak. Tak, apa tak, tak okey ke apa? <coughs> ha. Ah. Eh, bukan. Ni dah. <coughs> Jangan bagi okay. ya okay. Kau ni nak bersara kat UIA ni memang lain, macam ni. ni. Ni masa dah bersara nanti. Sebab so, kita cerita ni cerita nak fikir once kita bersara, dividen sepatutnya dah berapa? Ha, tu, tu, dia punya tu. tu, tu. Maknanya ni dah bersara, anak semua dah ni, rumah dah settle, RM50 lah. Maknanya setara orang ni. Kat, dalam setahun apa? Berapa hari? Berapa hari? Genang lima. Berapa ringgit kalau just untuk makan je dah berapa dividen kita belum? Boleh kira? 18? Ah, 18? 2,5,5 18,5,5 Ah, ha, ni maknanya makannya dah habis lah habis. Okay. Kalau makan macam ni lah ah, ha, Saya tak boleh nak bawa kereta, tak boleh internet ha, Contoh eh ha. Ok, yang ni makan biasa So kalau yang kata-kata nak setiap sebulan atau sebulan sekali makan KFC Masa dah tak boleh kan? Masa apa? Apa-apa <laughs> <laughs> semua tu? Itu berapa sebulan pula? Macam Maknanya adalah Set bulan tu dua, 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 tiga kali Makan macam tu Sekadang kadang sekali lah. Maknanya 80, seminggu 80 lah. per time Sebulan 400 Sebulan 400 Okay 400 dalam 12. Jadi Ni macam ni kita bayangkan kita nak hidup bersara dalam keadaan yang dah selesa macam itulah. Lepas tu kita tengoklah apa jadi. 4800. 4800. 4800. Ah ha, memang saya dah tak lepaslah. Okey, apa. Yang hidup lain yang macam internet, uh, electricity, bil air, dan benda-benda macam tu? 300. 300, 300 sebulan. Darab 12. Nah, kalau internet 100 lebih kalau unify. Kalau um, eh, prepaid apa? Uh, phone set seorang tu kalau 50 dah eh, cukup kata-kata ni. <laughs> air air okay, kot. Tapi kalau elektrik 100 tapi Uh. Depends lah, depends. Tapi oh betul kan? Dia kata macam Kau tak pernah hidup Kau tak pernah bayar bil lagi ni <laughs> Tiga ratus boleh? Lima <laughs> <tuloh> eh? Lima ha, ah, tu lah kalau ah, nak, nak selesa kan Saya punya rumah tu tak tak pernah guna aircon sebab Isu bil elektrik kan lah. Ni jadi enam eh? Okay, ha. ni, ni stack up ni kan? Eh. Okay Minyak kereta. Saya masih nak takkan nak duduk rumah je kan. Baca surat khabar. Ha? Uh, hmm. uh, Okey, sub ni ni kita kena bayangkan. Okey, kita tak tak pergi kerja. Uh, okay. Tapi sebab you kena bayangkan life yang you nak eh. So, kalau saya saya masih nak aktiviti macam ni apa semua jumpa member apa semua kan. So maknanya kereta tu masih berjalan. Boleh tak apa ni? Dan isteri pun dia kan nak pergi pasar ke uh, kawan dia.

tak nak dah terperuk. <Gilal> ha. Uh. Oh, kau tu bayang kau bersara duduk buat apa, apa? eh? Duduk macam ni. Kalau pinci biasanya. Banyak kan. Dok mah. Cantu je. Oh, dah pinci. Oh, dia orang, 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 baca, orang, orang, orang pencin, basennya, spend time kat rumah eh. Ya. Oh, kalau oh. kalau ni kalau apa yang pinci nak. Tak. Oh, so, Jangan bayangkan orang lain pencin. You you so, rasa so, nak you nak pencin dengan lah. gaya hidup macam ni. Faham eh? Faham ah. Kalau pencin saya duduk rumah. Oh, ini nak rumah sana. Ada letak baratas ah. Ha? Ha, Okeylah kita ambil up, up ni up ni, up ni 400 nak 12 ah uh, 4800 oh, Lepas tu setahun tu nak lah tiga kali empat kali ada honeymoon pula kan <laughs> <laughs> oh, Eh oh. kau oh, eh, tak nak ke uh, rumah jelah, dah tak ada anak -anak tak, <laughs> Buna, Oh tak ada nanti isteri kata kat rumah je lah dah tak ada anak-anak Guna -anak. Guna Ha kau tak ada. Oh, kau tak ada. Kau tak ada. Kau ni tak berkahwin lagi kot sebab tu tak fikir. Hmm. Kau kau tak ada. <laughs> Okey kata yalah nak buka tak honeymoon dah, pergi jalanlah, nak pergi jalan lah nak pergi langkawi ke nak pergi tengok Paris sekali ke ke, ke nak Eh uh, mana, kalau kita kata setahun tu tiga kali. Tiga kali. Hmm. Setiap trip tu seorang kalau kita ambil package-package tu 2000 macam tu, eh 1000 lebih 2000. Tengok kalau 4000 dah dah hmm. katalah eh. Baik, lima ribu sekali ya? eh? Eh, jangan kau tahu tak paket sekali kau nak naik, nak apa? Hitchhike. Selalu <laughs> <laughs> dia apa? Ha? Dia apa? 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 Dia Kau Dia apa? Dia apa? Dia apa? Dia apa? Dia apa? Dia Dia apa? Dia apa? Dia apa? Ha? Dia, dia, dia. dia. dia, dia, Tuh. dia Tuh. Alah sayang kita pergi lah apa uh, backpack kan. <laughs> Kena pelangkung kan apa kalau dia masih ada apa apa batu batu yang ketuk-ketuk. <laughs> Sekarang dah tak ada dengan ketuk dengan blender kan. So kalau kita bayang yang pakej 2000 tu katalah sebab sekali begitu kan mungkin nak 3 4 hari kan. Kalau kita tarap ni ni luxury ni kita bayangkan luxury dulu lah sebelum kita cut down sekali 3 tahun ni termasuk termasuk sekali satu tu bagi umrah lah tapi umrah tak cukup lah tahun <laughs> Kata lah okay, kek 25 ribu eh yeah. yeah. Nah apa lagi benda yang Ha? Nah? Oh Apa lagi benda yang 25. kau rasa You want your life to be Sekejap saya, saya tu Haji Haji Ya ok Kalau kereta tu Sebab kalau yang saya tulis kat sini Maintenance Tukar tayar apa semua tu Ada harga tak? Ada servis. Service Ha service maintenance apa semua tu? Setahun agak-agak berapa? Setahun tahun setahun. Termasuk setiap tahun ada lah sekali rosak lah. Termasuk isu ni non-tech. Ha. Isu ada sibu 3000. setiap tahun. 1000. ni kita tak ada meja, kita sebab tak ada meja lah. Seribu setiap tahun eh. Okey 1000. okay. Kalau kalau macam orang saya ni dia dia akan ada benda yang bersifat So, saya masih lagi nak, nak contribute kepada benda-benda yang bersifat begini. Maknanya yang kalau kita kata belanja-belanja dakwah lah basically. Infak apa, -apa semua tu kan. so, katalah kalau berapa sebulan? Nak tak? Okay, kalau lima tus, darab dua belas. Okay. Yang ni jumlah dia berapa? Kira-kira-kira-kira. Nah. kira Okay If Kalau, kalau kata tau, Oh ni bayangan hidup saya Of course ni pun satu Kata-kata disclaimer yang besar tu ni eh Sebab um, Macam bayangkan Anak-anak punya sekolah Semua tu dah habis tau Kalau rupanya anak tu Eh dia tak habis sekolah lagi Kita dah bersara ni Ada je kan So dia ada lagi Setiap tahun Awal tahun tu lah best kan Oh tiba-tiba Juruan -tiba, tahunan Baju sekolah Apa, -apa semua kan ha. Ni tak masuk lagi ni, ni bayangkan Kau duduk dengan abang kau lah ha. So kita suruh keluar Jumlah ni Maknanya, okey. Boleh tak? Saya ni bersara dalam berapa tahun lagi? 30. Eh. <laughs> <laughs> Sekejap, kau tahu tak umur bersara normal dekat Malaysia ni berapa? 60. 60, 60 ataupun 50, 50, hmm. 50, 50. 50. 50. Yang baru saya tengok, saya punya itu Dia orang pergi set, saya punya tu 55 eh So, saya tinggal 10 tahun lagi So, boleh kejar dalam 10 tahun ni Ha. Okey, kalau jumlah sekarang eh. Ni kalau nak kata balik gula jumlah. Kalau jumlah sekarang memberikan jumlah ni. Berapa jumlah keseluruhan untuk boleh beri jumlah ni? Raf raf congak. Maknanya kalau you tengok nombor asal tadi tu, dia dia hasilkan ni dividen. Ni eh, kau nampak? Tapi kalau nak menghasilkan ni, jumlah besar dia kau boleh congak kasar. Darab berapa? Kalau katalah ni 60, kalau kita kita go up jadi 60k, dia kena darab tiga kan? So maknanya jumlah besar tu kena darab tiga. Baru you boleh bersara macam ni. Tanpa risau tanpa risau duit tu habis lah. Maknanya kita guna je benda ni setiap tahun. Dan kita masih makan dividen. Ha, so sebab tu dia jadi macam kalau you pernah buat kira kira macam ni. Baru you akan ada gambaran jumlah besar tadi tu sikit ke banyak. Based on what you want. Ha, dia jadi sikit lah kalau you nak dividen macam ni. Kalau tak ada, dia jadi Okay ok ok. Ah, ha, cut down lah, cut down lah. Kita, kita, dah besar pun masak, tolong masak lagi. Tak makan luar lah. Contoh lah, dia, dia kena, maknanya the life vision tu bukan ber ni. So, satu persoalan besar sebenarnya. So, ni, ni just untuk sample eh. Nak kata, this is real, real life punya isu. Dan dia berkisar kepada maknanya, apa sahaja yang kita buat tu, apa sahaja yang kita kira ni, basis dia ialah sebenarnya, kita nak apa sebenarnya. Macam tadi tu, kita nak hidup macam mana hence sebab tu keluar macam ni kalau ada yang kata macam tadi saya tak keluar rumah saya apa-apa semua-semua tu mungkin dia akan jadi berbeza ataupun yang lain tu yang nak lebih lagi malah dia malah ada berbeza lagi right so setakat ni setakat apa yang dia tunjukkan hari ni pagi ni apa agaknya main conclusion daripada aktiviti pagi ni nak masuk tajuk ni ha. tu mukadimah kepada tajuk pagi ni Hmm. Apa dia tu Important of planning and preparation Important of planning and preparation Lagi-lagi End kita nak kena tahu angle Nak kena tahu end goal kita Nak apa sebenarnya At the end of the day or at a certain point Lagi Kesedaran Kesedaran Apa Kesedaran on Cari-cari banyak lagi buat duit Cari cara macam Okay, ada tiga benda saya nak highlight di sini Satunya ialah Kita punya mindset dan kita punya reaction Macam reaction awal tadi tu Dia akan amat ber berdasarkan sebenarnya In the first place kita ada vision apa-apa tak? Kita ada clarity vision apa-apa So kalau kita dah ada awal Kita dah ada macam kita nampak Oh, kau nak survive kena satu pun berapa juta tadi ni. So bila nampak tu Alamak Boleh ke nak push benda tu dalam 10 tahun? Dia, dia akan dia, so, so, apa, apa, Cara kita fikir tu berbeza Um, kedua Clear vision tu akan lead kepada Kita tengok parameter yang berbeza sebenarnya Contohnya ada, Kalau seseorang macam dia akan Dia akan tengok nombor besar ni Dan dia react ke benda tu Kalau ni kita, kata, jap, kita kena fokus nombor ni Faham ke? Maksudnya the parameter Nombor yang kita cari tu Akan jadi nombor berbeza Kalau kita clear Yang ada di kita nak capai apa eh? uh, Dan target Maknanya amount dia ke ataupun jumlah dia ke dan sebagainya tu akan depend kepada what we want Dan tiga benda ni nak di relate dengan apa yang kita buat sekarang lah right, So maknanya uh, nombor satu tu ialah mindset kita, cara kita buat kerja, cara kita design kerja kita is Dia akan type balik sebenarnya kita nak apa Yang second tu ialah kalau kita nak benda tu kita tak boleh tengok data ni kita kena tengok data yang lain Sebab ramai orang dia, dia akan just tengok data yang Sebenarnya tak menyumbang pun apa apa yang dia nak eh. Dan ketiga, so data tu sepatut capai jumlah apa pada tempoh mana tu depend juga kepada kita menjegisien eh. Alright. Apa kaitan dengan kita semua? Oh, tu dah ada ada dah sebut tadi kan. Maknanya um sebab sesi yang kita kata sesi capacity building ni sebagai aktiviti-aktiviti projek ni kita nak uh, relate dengan benda-benda yang sepatutnya kalau dalam sesi hari ni ni mainly kepada mindset mindset yang sepatutnya adalah yang dia akan Tight balik directly dengan Apa actually vision kita Dan Tak tahulah semua Semua ada pernah perbincangan benda tu ke Dan sebagainya um, Alright So nombor satu ha, Ni kalau just reiterate the point lah um, Mindset dan activity yang kita buat Akan sebenarnya sedar atau tak sedar Dia shaped by kita punya vision Kalau tak ada tu dia jadi Apa-apa pun anything goes eh. Sedar atau tidak Kedua Parameter yang kita tengok Dia based on vision clarity Faham kan parameter? Maksudnya contoh, Apa contoh parameter yang ada Kalau dalam Apa-apa yang kita buat Contohnya jumlah kehadiran Itu contoh satu parameter So Adakah benda tu penting Untuk kita tengok atau tak Dia sebenarnya back, Go back to Sebenarnya kita nak capai apa So in certain point Oh penting tengok benda ni In certain point data ni bukan data yang signifikan pun data yang lain yang sepatutnya kita tengok faham so that's that's the thing lah man. so kalau orang tak clear dia nak capai apa kadang-kadang dia obses dengan data yang tak signifikan sebenarnya uh, dan berapa yang kita nak jumlah yang kita nak tu dia akan based on vision juga lah alright so saya bagi so to first first activity It's first maknanya first first domain first apa nak kata first chapter eh So nak akan masuk kepada chapter yang kedua which is nak lead kepada okey. Boleh tak kita define vision kita tu? So so parameter yang kita observe kadang-kadang kita tengok jumlah peserta. Kadang-kadang tengok feedback peserta. Apa feedback dia program yang lepas? Kadang-kadang eh, bukan kadang-kadang. Okey. If we have certain objective, kadang-kadang memang data berapa ramai datang tu penting. Kadang-kadang bukan tu yang penting tapi apa feedback dia? Kadang-kadang benda tu pun tak penting sebenarnya. Tapi kita nak tengok dia buat apa lepas tu. Kadang-kadang sebenarnya kita nak tengok peserta ke kita tengok volunteer. Faham? Et cetera, et cetera, et cetera, Now. Um, okay, satu soalan eh. Kalau kita buat program. Katalah kita buat program. Kita harapkan program tu akan menyebabkan orang-orang kat UIA ni makin komit solat lima waktu okay so parameter apa kita nak tengok untuk observe sama ada kita achieve atau tak tengok ni tisu kat mana oh ni bilangan bilangan penyemak akad masjid masjid tadi kan ada solat mingguan tu sahaja You... Tak kisah Bukan penjamaah lah So kena ngintip kat setiap Okay So kat situ yang Now Biasanya orang cari lah Apa-apa parameter yang Actually indicate Berjaya tak berjaya tu So apa-apa yang contoh yang sebut tadi tu Walaupun ni lah dia, Yang tu mungkin berjamaah ke apa kan Tapi biasanya orang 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 check mana tu lah Now um, So saya tumpah kat sini Kalau kita tengok feedback peserta Contoh dia kata oh, best lah program ni Berjaya tak? Berjaya no. Best ha, Kalau vision kita, kita nak buat orang tu best Berjaya kan? Best. Kalau kita berjaya nak, dia buat dia solat uh, Belum tentu tak? Buat, buat. Eh, betul tak? Faham kan dia punya logik kesini kan? Uh, So normally yang akan timbul persoalan Sebab setiap kali Saya setiap dalam Before-before dia punya engagement dengan student uh, Normally dia akan respond Tapi macam mana nak check macam tu dan that becomes the reason tak payah check Seb Sebab macam Soalannya macam susah lah Susah nak get the, the, the data kan So If that is the case Kalau saya tuduh orang macam tu Oh kau ni nak buat program je lah Bukan ada vision apa-apa Kau rasa apa dengan tuduhan tu? Ha, jahil apa? Eh, Pak Bang, kalau saya kata macam contoh saya kata, kau nak capai apa? Dia kata, kita nak buat orang jadi solat. Ha, so, macam mana nak cek orang solat? Susah kan. So, tak payahlah. Maknanya. So, kalau dan saya tu dia, so kau ni just nak buat program tu kan? Kau ingatkan kau betul nak, nak bagi orang jadi solat kejut so Valid ke accusation tu valet yeah the yeah. <laughs> ni bukan kita ni as a reflection eh bukan kita lepas ni pergi kat kat apa-apa orang buat program kau orang ni <laughs> bukan itu cerita ni eh. now dalam konteks negara dalam konteks negara apa data-data yang biasanya sebab konteks negara biasanya akan ada data something yang yang menunjukkan something lah dia akan ada data macam bancian, et cetera, kan, macam perangkaan-perangkaan tertentu eh. So, mana-mana kempen apa semua tu, kejayaan dia akan back to data tu. Dia bukan tengok directly orang tu balik kata apa. Tapi data-data negara tu yang akan menjadi ni, maknanya kempen ni berkesan ke tak berkesan. Uh, kalau yang baru ni, uh, satu effort yang mula-mula, yang apa, GEG -E eh? eh G yang kemudian ha, tu satu cerita lah Tapi maknanya kalau Kalau lah projek tu berjalan Nak tengok berjaya tak berjaya ialah Next generation jadi apa kan So there's a very long long term tu you know? Tapi Okay pernah dengar ni tak sebab Kita pun pernah di musabah lah um, Oleh um, Seorang Syuhada yang datang daripada OC Daripada orang Arab lah Pakcik Arab ni datang Dia kata Kau buat effort-effort dakwah ni konsep berjaya tak berjaya macam mana eh? Hmm. Betul agak kita tanya apa? So sebab okey banyak gerakan-gerakan gerakan dakwah ni dia ada serta-serta benda yang dia suka tengok tau. Contohnya dia kata, -kata uh, jumlah kita orang yang ikut usrah ramai ni. Kehadiran memuaskan. Ha contoh contoh macam tu kan. Lepas tu dia jawab apa tau? Dia kata Jap. Um, uh, dia, kata, dia kata buka perangkaan negara lah. Lepas tu dia tunjuk statistik-statistik kan. Uh, statistik pembuangan bayi makin meningkat. Statistik jenayah ni meningkat, meningkat. Lepas tu dia kata kalau data dia macam ni, function ke tak semua gerakan dakwah kat Malaysia ni? Ha, uh, dia tanya tu. Kau nak jawab ke? So logically, semua gerakan-gerakan dakwah ni, dia punya aim ialah untuk meng-eradicate meng lah semua benda-benda macam tu kan? Ha, uh, so macam ni Ke okay, kita shock dengan kita je Kita shock Alhamdulillah kita berkumpul ni kan MasyaAllah. <laughs> Pusing-pusing macam tu je sampai pencin kan So that's where the, the the question of vision Kita nak apa sebenarnya That that Kalau kita gagal jawab, apa, uh, jawab soalan tu dia, dia jadi bahaya Kita takut kita shot sendiri So this includes whatever you are doing right? So that's the first reason eh? Right? Okay uh, Now saya nak tunjuk satu benda yang Okey, hari ni, approach saya ni banyak-banyak membawa meng personal punya, personal punya dimensi Sebab mungkin saya punya, saya jenis orang yang agak terkesan dengan benda yang agak personal Macam contohnya pak cik ni ciri-ciri pengalaman macam tu Saya tend to be, le, benda tu lebih efektif pada saya berbanding the just the theory So saya suka approach tu, tapi saya perasan tak semua orang suka macam tu Cukuplah cerita pasal awak ni kan. <tutulah> cerita pasal dari buku je lah kan. So, um, just that just to explain. Yeah. Now, um, eh. Yeah. kat sini saya akan tunjuk. Uh, siapa tahu saya ada YouTube channel? <tutulah> oh, <tutulah> oh korang stop je kan? Eh? <tutulah> <tutulah> okay. Ni, ni, kalau kalau saya kata saya nak tunjuk je ni. Sekejap. kalau ni boleh besarkan ke je dia still tak terkeluar alright hmm. now kalau lah korang agak eh data apa yang saya akan suka tengok Views. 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 Apa dia? Views until end Views until end, oh menarik Subscribers Subscribers, okay? Comment Comment, oh nak z, z, nak lawan nak lawan cakap kan <laughs> okey kenapa kau cakap benda, -benda tu eh ah? adakah kerana menganggap itulah yang saya cari ke ataupun saja itulah commonly uh. okey kenapa commonly uh, orang care pasal subscriber ke views kenapa commonly benda tu penting bagi seseorang okey income tu menarik kalau orang yang memang buat duit dengan benda tu tapi kalau selain itu? Kebarasan video yang dia buat lah. apa maksud kebarasan? Like, apa maksud? Quality, content, dia bagus lah. Untuk menarik dalam merah. Seramai mungkin views lah. Okay, kenapa kenapa biasanya dia nak reach benda tu? apa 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 aspirasi dia? Oh dia nak semua tengok muka dia selalu. Message yang dia nak sampaikan melalui video. Masih selain daripada buat income ha. Ah ni kalau belum bukan kalau income tu income tu satu cerita dah. So dia, dia punya dimensi tu akan how to fit kepada so, kalau cerita income pun uh, Kalau dulu um, Ni siapa yang dalam creators punya ni tahu lah eh? Kalau dulu number of subscriber ni amat significant lah Sekarang dia, dia less so uh, So tu, tu satu cerita eh? Dia more kepada uh, viewers retention tu uh, tapi kalau kalau agak-agak saya ni tengok apa eh? Uh, okay, okay. Soalan dia sebenarnya macam ni. Agak-agak saya nak capai apa-apa dengan benda ni? Ada ke hobi je? tak, ada ada? memori? okey memori tu satu tapi itu tak perlu tengok data je kita tengok seorang je tak ada orang lain pun yang minat nak tengok kita punya memori <laughs> saya punya video satu pernah meletup tu video memori lah video memori uh, kelahiran anak masa tu Ambil lah kat hospital kat Perancis kan first time anak lahir kat Perancis lepas tu tiba-tiba lepas berapa tahun tu tiba-tiba uh, puluh ribu orang tengok Rupanya sebab nama anak tu sama dengan nama anak artis mana lah So semua orang yang Semua cari Oh ini anak ni ke anak ni ke Penat nak jawab bukan bukan saya <laughs> Saya bukan suami artis tu kan Anyway Kalau okay, Kalau saya punya aspirasi besar Untuk um, Video saya ni Impact yang besar kepada perubahan seseorang Agaknya ada parameter yang menunjukkan macam tu tak? Hmm Positive comment. Oh, best lah. Akhi. <laughs> Positive comment. ok interesting. Oh, saya... Kecuali kalau memang saya, saya dah... Saya lepas ni tengok ni saya insaf dan... Oh, Jarang nak buat benda tu? Lagi, lagi, lagi. Okay, dia darah impact tu tak ada eh. Darah impact perubahan tu sebab... Um, okay, sebab tu my personal um, focus still dengan physical punya benda. Macam ni lah. Dan macam bawa um, student individually supaya kita boleh tengok perubahan tu. Sebab that's a parameter yang saya memang nak tengok supaya tahu oh, oh dia develop ataupun tak develop dan sebagainya kan. For my next move. Tapi kalau dalam benda ni, dia dia mode kepada pasif dengan harapan ada ni. Cuma ni the best kalau saya punya ni sekarang eh. The best analyst uh, ni yang mungkin adalah harapan untuk link kepada tu ialah sejauh mana uh, orang tu tengok kan. Ya, so Okay, kalau kau tengok sini, saya memang tak tak uh, saya punya channel lah. Pernah hari lah tu, masa eksperimen tu, pernah lah tengok berapa dapat. Lepas tu, saya stop lah. Uh, saya biasa tengok watch time eh. Dia punya, dan biasanya, macam ni eh? Ada contoh tak sini? Hmm. Dan kebanyakan video yang saya cari ialah video yang bersifat macam ni. Video-video macam ni, dia biasanya panjang tau. Dua jam, tiga jam punya video yang very heavy content Saya jadi happy kalau ada Haa, uh, jap ni, macam mana dia punya data ni oh, oh, dia tak nampak Hmm Average duration ni eh. Sekejap dia Tapi dia punya, eh, senang cerita Saya nak bagi contoh pun kenapa bila kat sini dia nampak macam ni Asal dia tak nampak full. Oh, oh saya tak tekan ni. Okay, watch time hours ni. Oh, yang ni, of course yang ni sebab live stream memanglah sampai 300, -300 hours orang tengok ni. Kalau contohnya, okay, video macam ni ni, nampak ke? Kebanyakan video yang macam ni ni yang bersifat 2 jam, 3 jam ni. Biasanya saya akan hopeful so, contohnya bila ada 10 jam orang tengok 5 jam tengok especially kalau kita te tengok tu that, okay, itu belum menggambarkan apa biasanya saya akan tengok lebih satu sebab setengah Okay, kita boleh dapat sejam dengan 6 orang tengok 10 minit fun ada 6 orang tengok 10 minit dia jadi sejam juga dengan ada seorang tengok 1 jam saya biasanya cari yang macam tua lah. baru saya macam alhamdulillah harapnya sebab so, biasanya orang yang tengok full benda yang heavy ni lebih logical lah. Lebih besar harapan untuk benda tu mengesani dia dan dia akan follow through dengan action. Banding orang tengok sikit-sikit ni. Walaupun belum ada, maknanya tanpa follow up semua tu, dia belum ada jaminan. Tapi, data yang saya tengok begitu eh. So, kebanyakan, um, ok, siapa yang tahu siapa yang tahu siapa punya channel eh. Dia punya, dia punya, apa kata? Dia punya kategori video tu ada yang video subjek engineering sebenarnya yang tu memang ada je boleh nak tengok sebab memang dia kalau dia nak ambil kelas saya dia, dia tetap mesti tengoklah. Ha. Um, ada kategori yang kalau tengok kat sini ni. bahasa Inggeris okay itu kategori video-video heavy eh dia banyak video dakwah apa semua tu. Tapi ada video-video saya yang macam ni eh dia counter reaction video kan dan biasanya saya buat dalam bahasa Inggeris. Agaknya boleh agak tak apa apa saya punya ada, saya ada goal apa apa tak nak capai yang situ. So tadi yang biasa tu video bahasa Melayu eh video bahasa Melayu, Melayu video dakwah pasal. Eh? Kalau video yang macam ni ni agaknya saya dah aim apa-apa tak? Ni sekadar agak ah. Dan lepas tu apakah saya punya data yang saya tengok? komen komen. Komen. Okey, sebenarnya asal saya buat benda-benda ni, mau kepada saya nak improve communication English saya dalam topik-topik agama so biasa dalam subjeknya dia yang semua tu biasa sini tapi biasa masa tu macam bila start cakap pasal islam saja, dia macam vocab lah dia, dia, dia tak lancar pasal so sebab tu saya saya punya apa yang saya tengok tu ialah after 1 year tengok cara apa tengok video ni tengok video ni macam oh alhamdulillah dah dah improve so saya tak kisah so video macam ni ni saya tak kisah orang tengok-tengok pun sebab dia jadi apa yang saya nak benda lain faham eh so dia ada benda-benda macam gitu saya just nak bagi sample ni sebab kadang-kadang kita ada benda yang kita buat tu for a certain purpose yang menyebabkan benda lain tu dia tak mengganggu kita punya perhatian sangat. Tapi orang lain dia agak obsessed benda tu sebab ada benda ni lah. Kalau orang contohnya nak populariti, ada benda yang yang jadi penting untuk dia. Uh, dan kebanyakan sekarang ni sebab uh, apa, apa? creators ekonomi kan. So that's a, a, domain in itself lah. Quite interesting kan. Eh? Macam orang, pernah tengok kan orang-orang buat banyak duit dengan social media ni? Itu siapa yang buat? Dia, dia, dia jual tisu je kat TikTok tu. Berapa puluh ribu Bukan maknanya dia, dia sales dia oh, Dalam satu hari tu puluh ribu So macam siapa yang dapat tap Market yang besar dan pandai Pandai apa kata Trigger impas orang untuk beli kan So anyway Okay kita pergi self, self realization eh Now um, but, boleh kat tepi tu tak apa. Boleh terima tak kalau saya kata ni ni temu putih eh winners and losers. Dalam dunia ni kita boleh katalah ada winners and losers. Dalam ni dalam journey seseorang tu nak capai certain specific goal. Boleh faham ayat Macam saya nak jadi macam ada ramai yang kata saya nak jadi entrepreneur yang berjaya. So ada orang kata macam winners yang jadi berjaya yang losers yang tak end up tak ada apa. Eh? Um, boleh terima tak kalau saya kata Hakikatnya Winners dengan losers ni Dia ada goal yang sama Boleh terima dia, uh, dia nak benda yang sama So meaning that That means Just kerana kita ada goal tertentu Belum tentu kita akan jadi winners So terbukti uh, ni macam orang orang tu ada goal yang sama juga Tapi someone become lose, winners sama become losers eh. Uh, dan benda ni agak interesting kalau kita reflect benda-benda macam azam tahun baru. Kan. Siapa siapa ada siapa yang ada azam siapa yang masih ada habit buat azam tahun baru? Dan pernah tengok balik tak lepas tahun? Alhamdulillah capai kita ke dia dia, dia, dia trend masa tu je. Masih kita buat azam tahun baru ni kita tak tengok tahun lepas. Ke ke saya masa zaman sekolah dulu pernah dengar last time azam tahun baru ni? kan. Tapi itu tu, tu uh, sample ni, eh? So apa yang membezakan Winners and losers eh Kan So apa yang Apa yang differentiate Kalau goalnya sama What differentiate Winners from losers The path they take The path they take Contohnya apa ha. Strategi dia Haa Strategi dia Cara dia Mengerjakan benda tu Ha, Cara dia mengerjakan benda tu eh So basically It goes back to What they actually do So kalau kita cakap Strategi eh Hmm. Nak saya lupa slide-slide ni apa. Okey. Strategi tu dalam banyak benda dalam hidup eh. ni kita sebelum kita cakap dalam perspektif spesifik kita. Eh. Adakah strateginya tak diketahui? Contohnya lah saya nak mengurangkan berat badan. Contohnya saya nak jadi fit. Adakah strategi dia tu macam orang tak tak reti sebab tu dia tak capai? Ke sebenarnya dia tahu je apa nak buat cuma tak buat je. Dua tu Yeah, um, ni katiga for most part yang kedua ni generally kalau macam contohnya macam apa eh nak nak skor apa apa-apalah dia macam the, the general uh, apa yang petut dia buat tu tahu je kan cuma tak buat kan cuma tak buat eh now um dia punya dia punya interesting part dia ialah uh, apa yang kita buat biasanya macam kita cakap tadi eh apa yang kita buat dia dia akan influenced by mindset yang kita ada. Dan mindset yang kita ada banyak diinfluence oleh identiti yang kita pegang. Kau rasa yang tu boleh boleh brain tak? Kau, kalau kita cakap dalam contact ada tak orang yang macam somehow dia dah dia dah rasa identiti tu losers one way or another ataupun siapalah saya ni untuk contohlah benda-benda macam tu yang dia dia macam dah impose a certain type of identity pada dia. Hence mindset dia secara sedar atau tak di-influence oleh benda tu. Hence sebab tu action dia macam tu. Dan dia akan jadi cycle yang vicious cycle lah sebab tu dia akan berpusing kat situ. Sebab action dia memang lead balik kepada memang tak ada hasil lah kalau macam tu. Tapi kenapa action dia macam tu? Sebab mindset dia macam tu. Kenapa? Sebab dia dah letak identity dia. Siapalah saya nak buat kerja besar-besar ni. Contohnya gitulah. Siapa saya... Uh So macam mana? So sepatutnya macam mana? So kalau kita nak berjaya, nak kena buat macam mana? Buang mindset. Buang buang mindset. Buang mindset apa? Yang change mindset. Change mindset. Change mindset. Change mindset. Boleh juga. Ha. Okay. That's a good thing eh. Sebab. Uh, di, kalau uh, konsepnya ialah. Identiti tu jadi basis yang agak kritikal lah. Maknanya who we identify as. Faham macam Aku ni siapa aku ni? Kan? Um, dia, tapi dia punya, untuk benda tu, dia perlu di reinforce oleh bukti yang menunjukkan, eh memang aku itu, itulah aku. Tapi bukti tu hanya datang bila dia buat action dan action tu membuahkan certain hasil. Faham eh? So dia, dia balik macam nak tak nak, dia kena buat sampai ada hasil dan benda tu akan reinforce balik oh memang betul lah aku ni boleh berjaya dan kemudian dia akan jadi identity dan dia akan dia berfikir macam tu eh. so yang kita cakap cycle yang sama tu so tapi dia macam starting point dia tu nak lah, kata kat starting tu kat, kat mana starting point dia adakah create identity tu ke ataupun action tapi dia macam dua datang serentak lah maksudnya you have to identify saya adalah apa you, you identify sebagai apa nah ni kita nak masuk ni um. Okay, Ha, ni just cerita kalau... Okay, so ada makna tak kita just tulis? Oh, inilah objektif saya. Kalau tulis, yeah. dia tak ada makna. Ha, sebab so ada, ada orang yang dia ada praktis macam tu. Betul tak? Dia, dia, tak believe benda tu. Dia tak rasa dia lah orang yang akan menjayakan benda tu. Tapi apa kau nak capai? Eh? Dia, dia, tulis lah. Dia ada detach antara identity dia dengan konon-konon goal yang tertulis. Now, dalam personal level, benda ni boleh-boleh appreciate ya? Eh? Dalam personal level. So apa-apalah yang dia tulis tu dia mau kepada influence tu so, kena lah ni, ni Tapi dia tak rasa dia dia akan jadi orang tu pun Yang interestingnya ialah dalam organisasi Kita banyak buat benda yang sama tau sebenarnya Siapa pernah ada praktis Apa vision statement kita? Haa oh, bincang lah benda ni Tapi tak setiap orang tu kalau kita tanya Kau memang percaya kita ni ke? Orang yang akan buat benda-benda ni ke? Tak ada ni kan aktiviti buat vision statement Pernah lalu aktiviti ni tak? So sebab tu aktiviti yang macam tu tu dia dia satu rutin yang saya minat tak tak, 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 suka sangat. Dia dia mau kepada kalau kita boleh berjab, menyebabkan seseorang tu rasa macam eh kitalah yang aku ubah UI ni. Contoh, contohlah dia, dia macam self belief sehingga begitu. Dia, then then whatever yang dia akan kata jom kita buat benda ni dia akan jadi real sebab action dia akan terpandu dan sebagainya. Dia bukan siapa laku ni tapi sebab ni kan faham ke? dia jadi aktiviti. Now um, So kita akan sekejap eh. Okay, sebab dia ada statement yang kata macam eh. Okay ada beza tak? Macam contohnya. Aku nak aku mengharaplah aku jadi fit. So aku tahu aku kena workout jaga makan contohnya. Tapi dia tak konsisten buat. Dan dia tak akan capai eh? Kenapa benda tu jadi susah Tapi dia, ada orang bagi ada satu analogi lain Dia kata Ni nak usul lah Harapnya tak berlaku sesuatu. Tapi kalau kita tengok movie apa Dia macam senang nak relate Dia kata Kalau ada orang yang Family dia kena kidnap Dia dia akan buat action-action Walaupun action tu action yang besar Dan macam orang kata macam Tak ada harapan dah ke apa Dia benda tu dah Semua tu dia tolak tepi Dia, dia akan buat Until eventually nak nak dapat juga. Faham ke? Apa beza dua senario tu? Eh, faham faham analogi. Ada agensi ada Okey, banyak je yang yang pertama tu macam pak cik, dah kena jaga ni cik. Adalah agensi faham? Ada agensi tu kan? Maknanya health agency apa. Tapi Ha, tapi dok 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 kan? eh. Tapi apa yang beza antara dua tu? Kalau benda lain. Dan urgent, boleh dia juga. Urgent, rasa agensi tu macam buah kepada benda yang datang sebelumnya. Okay uh, ada okey, boleh uh, uh, ada ada kenal tak orang yang memang sebab kita cakap tadi orang yang memang konon-konon nak jaga tapi tak jaga. Tapi ada kenal tak orang yang memang jaga -je -je sungguh? Apa beza antara orang yang jaga dengan tak jaga tu? Jaga badan lah maknanya Dia ada rutin dia yang macam jadi rutin Apa yang melahirkan disiplin tu? Ke memang dia, dia, with disiplin tu? Ha, dia, macam, dia dah jadi itulah diri dia macam, Somehow dia dah berjaya secara sedar atau tak Dia dah berjaya frame This is me Aku orang yang jaga benda ni Faham ke? Dia bukan dia bukan ada detach antara siapa laku tapi aku nak ni cuba buat dia, dia, dia susah nak sustain benda tu eh? sebab macam dalam konteks kidnap apa semua tu sebab dia memang memang itu anak aku dia, dia macam ni eh? dia bukan dia bukan lahir daripada strategic planning ke kan anak kita dah hilang ni yang kita fikir nak apa, -apa? nak cari ke tawakal ke tak apalah buat lain ke ataupun apa kan so So biasanya dia datang dari internal eh. So what is our identity? Ha. Nah. Apa identity kau orang? Now, the the thing is, bila kita bincang macam ni, sebab so, so kita nak cuba relate balik dengan apa yang kita buat dalam harmony kena project eh. Dia ada satu persoalan tau. Sebab so, perbincangan tadi tu eh, okey. Kalau siapa yang familiar dengan perbincangan penyanyi tadi tu, dia banyak kalau kita tengok video-video tu, dia macam entrepreneur cerita benda tu. Dan dia somehow entrepreneurship tu is identity dia. Faham eh? Dia kata dia entrepreneur, dia, dia jadi identity. Tapi benda tu senang tak nak match dengan kita ni sebab macam uh, kita ada identity kita. Lata, ni kita just terlibat dengan projek ni kan. Dia macam faham beza tak? Sebab yang tu dia memang itu life dia, itu yang dia nak. Dia bukan kerana dia uh, join benda ni tiba-tiba oh, kau kena tukar identity kau. Dia dia bukan tu Dia memang dia memang dari dalam. So macam mana? So cerita ni ada ada boleh dikaitkan tak dengan apa yang berlaku dalam projek? Contohnya kalau saya bekerja sebagai lecturer. Adakah benda tu sepatutnya influence saya punya identity? Yes. Yes. Pernah jumpa tak orang yang identity dia somehow shaped by dia punya career? Um, Sehingga dia jadi macam kau tak jaga ke benda-benda lain ni? Family apa semua? Sebab dia somehow identiti memang carry dia. Which is not what we want lah in, in a way. Sebab, especially sebab benda tu contradict kan. So, bila kita cakap pasal benda ni, it's only make sense kalau benda tu boleh jadi one and the same. Macam entrepreneurship tu lah. Maknanya, diri dia tu lah diri dia. Dia macam carrier dan diri dia tu, dia bukan ada dua benda dah. Faham tak? Okey, contoh saya ni berbeza sebab pekerjaan saya tu is part of contohlah kalau saya kata saya ni seorang suami yang menjaga contohlah kalau kita nak simplify part of benda tu adalah saya kena ada income untuk support benda ni. So saya kerja ni just untuk fulfill ini. Benda tu just melengkapkan saya punya identity saya provide for my family. So dia bukanlah Eh tak tak kau kena ubah lah Kau kena jadi IUM lah Jati diri Toreh pun keluar IUM ke apa kan <tuk> Dia tak sebab saya kata Tak apa kata kan Saya dah nak gaji tu je f So dia jadi macam external thing ni kan? So kalau dengan projek ni macam mana ha, tu, tu soalan dia Sebab so, kalau the whole thing ni Kalau nak match tu dia, Sebab pa, kalau cakap entrepreneurship kan, kan, Sebab dia memang dia jadi Itulah jiwa dia Dia bukan uh, carry, Dia bukan Carry untuk dapat duit je Faham? So dalam konteks ni ada So siapa yang rasa dia ada identiti apa-apa dah? What, what's your, what, who are you? Ke masih mencari identiti? Kan ni fasa mencari identiti Okay kalau saya kena sini eh? uh, huh? uh, is it possible untuk kita ada pelbagai identiti Oh, sharing. multiple, multiple. <t contemporary> kadang macam kadang macam inilah hari kita. Kadang begini inilah hari kita. Macam mungkin ada orang yang dekat tempat kerja, kita identiti dia. kita. Bila balik ke family, Membun. dia macam... Ya, itu identiti dalam konteks. Itu personality ke? Ya, itu lebih personality. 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 Itu lebih Itu lebih personality. So, mm, mm. so okay identity, uh, identity ni Is something yang define Kita diri kita tau Contoh eh Kalau kita kata My identity is I'm a Muslim Benda macam solat Puasa Zakat haji tu uh, Directly become Part of Muslim tu sebab Dia datang daripada Islam tu sendiri ni. Kau cakap tu faham ke? Maksudnya dia jadi macam all, all of those Dia jadi macam Tak ada contradiction Antara Eh kena jaga solat dengan my identity sebab dia one and the same Hence sebab tu dia jadi macam Benda tu just reinforcing identity kita Dengan benda-benda macam ni Ke dah peningkan eh Okay so Apa yang saya akan buat eh Ni project dengan identity eh? Sebab kalau project ni jadi macam work kita Dia di, perbincangan ni susah nak valid Now so saya akan mungkin Ya tu sambungnya eh? atau apa Saya so, akan just present from my perspective eh. Semua so, perspective yang uh, hopefully you can make sense of kenapa saya involve dengan benda-benda macam ni. Because it directly as a fruit of my identity. Dia bukan external. Okay. Kalau saya jawabnya ni eh? Saya bekerja sebagai lecturer di UIA. Dengan tu datang banyak-banyak tanggungjawab juga as part of my career eh. However, I treat those kind of things very differently than Benda macam ni Faham ke kau cakap statement macam tu Sebab yang tu Still part of my uh, Identity That uh, I, I am I'm providing for my family So saya buat tu just to fulfill syarat dia Untuk my income tu Faham ke? So dia jadi jujur emak kecil berbanding Something yang actually di, This is exactly my identity Faham ke? Now Okey. Kalau identity as khalifah eh. Okey, saya akan pr present from my own from my own from my own selflah eh. Dan siapa yang rasa oh, mirror dengan apa dia punya ni menarik, kalau yang kata benda ni tak faham pun menarik juga. Okey. Kalau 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 orang tanya saya kenapa saya buat apa-apa yang saya buat uh, most of the things yang saya buat especially yang tak ada biasanya soalan ni datang kalau benda tu tak nampak ada imbuhan F faham macam ok nak cakap macam mana eh dulu eh satu, satu ketika dulu saya rajin ambil um, offer course short sem okay, saya pernah rajin buat benda tu sebab apa tau sebab ketika tu siapa-siapa yang offer short sem dia jadi extra daripada tanggungjawab asal masa saya yang panjang tu dan dia akan ada allowance dia based on credit hour so student bayar so dia bagi bagi so saya rajinlah oh extra income eh kemudiannya sampai satu tahap UAE kata kita tak ada duit dah ni so harapnya kau boleh continue offer fi sabilillah so saya tak offer dah sejak dia tu faham ke? sebab dia, dia reflect saya kerja yang semua kerja-kerja yang bersifat ni for me to provide for my family. So that's that's the identity yang kat mana benda ni fit. So dia akan reflect secara lumrah je benda tu. Kalau orang yang tak, tak saya ni pencinta ilmu, saya memang nak cerita je semua. Tak payah bayar pun tak apa. Ambil lah semua gaji saya. Tak, kalau orang macam tu, dia, dia tak kisah kan. Bukan saya nak kata betul salah apa ni. Saya nak just explain how the identity uh, trigger certain action eh. Now, kalau kita kata the ultimate goal. Okay, kalau ayat paling skema kalau kata apakah kita punya objektif paling besar paling hujung apa semua apa? apa ayat -ayat? Radha, Radha, Radha Allah, eh. Kalau saya saya biasanya um saya want this this two is the same lah basically. Maknanya untuk dapat ni dia, dia dapat ni ni asrah eh. Alright. Untuk untuk dapat benda ni okey kita pergi skema dulu eh. Ada dua benda yang perlu dia fulfill apa dia? Ni ya, ya, SPM kalau jawab SPM apa? ada dua responsibility ataupun ada dua tujuan kehidupan kita yang perlu di fulfill. lagi. Ibadah ataupun ibadah. Satu lagi. Alifah. Okey. Ini kalau kalau dalilnya wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun wa isqala rabbuka lil malaikati ilmu ja'ilun fil ladhi khalifa now saya nak start kat sini sebab saya malas nak cerita yang ni yang ni saya assume semua faham dan hopefully semua dah jadi identiti benda tu tapi saya nak lengkapkan benda ni sebab saya tak rasa majoriti umat Islam ada benda ni ataupun memang nak buat benda ni uh, outside of slogan eh? Right? now kal boleh ke saya nak assume perbincangan ni for the sake of this discussion semua boleh terima this is uh, this should be my identity. Pak Pamzalan. Ke macam saya ada bantahan. Tak sebab the whole cerita lepas ni dia akan based on tu eh. So uh, can I start here ke macam kenapa pula? Bagi bagi dalil kenapa benda ni penting sangat. Contohnya gitulah. Ke mafhum. Ni eh, okey ke tak ni? Dia jadi <laughs> okay. Kalau siapa yang serius uh, Okay ni, saya cakap from saya punya perspektif eh, bukan nak tanya orang lain. Now, bila kita gali, so khalifah ni kena buat apa? Ada tempat untuk refer tak? Sebab so, this two this two responsibility diberi oleh siapa? Ke kita come up with this ourselves? Allah yang define benda ni kan so ada Allah pernah define tak tugas ni dia kena buat apa Ha. Huh? Yes. Oh. Kenapa? Kenapa? Kenapa tu kerja Halimah? Ah, uh, so, boleh berkaitan dengan ni surah Al-Imran ayat 10. Umat terbaik. Ah, oh, ha, tu umat satu kan? Eh umat uh, khairu ummah. Kenapa khairu ummah kaitan dengan Halimah? Dia align lah ni Oh, dia align, okay Lagi, lagi, lagi So, umat yang terbaik tu Mesti dia capai tujuan Okay, so kita argue uh, Logically, it should be uh, the same. Okay, lagi, lagi. -lagi? Uh, uh, Pak Wan, saya tanya tu, mau kemudian nak tahu what's the reason you say that? Not, not to say benda tu betul-betul salah. Eh? Sebab sekarang kita ni banyak ada trend untuk just push something yang kita assume tanpa sandaran yang boleh justify benda tu. Kalau dia betul jadi kebetulan betul. F -f Which is lah sebab nanti ada in, uh, instances jadi kebetulan salah pula. Sebab so, kita tak ada metodologi kat mana you kat mana you justify benda tu. Tapi kalau cerita khalifah ni, okey ayat dalil khalifah ni surah apa eh? Surah Bakarah. Eh? So from so, saya suka guna surah Bakarah sebagai definisi benda ni lah. Dan antara benda yang directly Allah kata sebab dari awal surah al-baqarah tu dia cerita dia, dia cerita dengan apa nak dia cakap dengan malaikat nak jadi khalifah atau nabi adam first khalifah seterusnya seterusnya okey um, kenapa kita puasa apa dalilnya? 183 satu banding tiga dua satu tiga puasa kan okey itu kita puasa dan kita kata wajib tu sebab Allah kata kutiba alaikumusiyam wajib Sebelum, berapa ayat sebelum tu Allah kata kutiba apa? 2180. Eh 2180. Ha, ha. Itu yang 218, itu 178 ni. 178 ke? Ah tu lah. Ini wasiat kan? Ini kesalahan. Eh? Dan kalau kita tengok 2216 Kita ni. Now. Kenapa saya highlight like benda ni? Okay. Macam ni nak cakap? Okay. Saya cerita benda ni from a personal journey tau. Um, tapi dia jadi macam kuliah agama sikit ni. Uh, so saya, saya, tak tahu macam nak, nak distinguish benda tu Fah, Faham ke beza ni macam Personal je ni tu Macam saya ada fasa ada satu kehidupan tu Saya memang mencari Sebenarnya kena buat apa benda ni Sebab Benda ni adalah word yang paling ramai orang guna tanpa clear definition. Bila tanya, so Khalifah ni kena buat apa? Sebab tu kita belajar kat universiti. Sebab apa pula ni kan? Dia macam ada jawapan yang suka-suka hati je semua kan. So, tapi kalau kita tak ada pasal bakar, dia macam ada benda yang Khalifah ni kerja-kerjanya -kerja, begini eh. Dan from here, sebenarnya ni just empat contoh yang dibawa sebab memang ada word kutiba, sebiji kutiba, tu ada word kat situ, diwajibkan tu. So sebab tu dia One in the same eh. This represent apa? Ni kita dengan Allah kan? Dengan Allah Yang ni kita dengan orang lain eh. Yang ni sistem negara. Yang ni dengan negara lain eh. Now, dan kita akan perasan semua kewajipan dalam surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah tu banyak kewajipan yang disebut. Tam, yang ni, yang sepijik ni kenapa? Sebab ada word kutiba. Tapi dalam word lain yang tak guna word kutiba pun diimpose juga. It, it fall in the... Dia akan jatuh kepada salah satu daripada empat. Either memang kita dengan Allah. Kita dengan manusia lain. Contohnya ayat paling panjang tu cerita pasal apa? Pasal hutang tu kita dengan orang lain. Ada sistem negara. Uh, salah satunya kisah. Ada dengan negara lain. Bila kita... fak cakap dengan negara lain faham eh? once negara Islam tertegak dia akan ada relationship dengan negara lain termasuk relationship perang lah. Okay. Tapi ada, bukan semuanya perang tapi this is representative. Eh. Siapa boleh terima? Kalau saya kata macam ni. Okay. Aku nak tuk, fulfill tugas khalifah tapi tugas khalifah ni dia sampai empat-empat level ni. Maksudnya kalau saya kata boleh tak saya nak just Saya tengah saya hubungan saya dengan Allah je Eh tak tak Tiga lagi ni Okay lah saya jaga hubungan dengan orang lain juga Yang semua yang Allah nak tak, yang ini macam ni macam mana? Boleh terima that logic tak? Maksudnya, you only fulfill your punya tugas khalifah Kalau you fulfill empat empat level Siapa boleh terima? Boleh Boleh terima? Boleh Tapi, satu orang tu dia ha, capacity macam dia tu dah macam masuk how? Dan kat situ yang akan keluar memang tak possible buat seorang hmm. Tapi dia jadi macam Awal sebab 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 untuk ensure benda ni become a reality lah. Ya? Hmm. Now, of course bila kata-kata semua ni susah kan. Dan memang ada soalan yang impossible lah nak kena buat benda ni. Allah jawab tak soalan tu? Kalau siapa baca surah Al-Baqarah dengan responsibility yang bagi, normal lah sebab saya baca pun kita macam ya betul nak kena buat semua benda ni mana mampu tapi Allah jawab kan ayat ay ayat last betul <susuk> ha, la yakallifullahu nafsan illa wusaha <susuk> apa maksud dia Nah <susuk> ha, itu masa ayat tu. Tapi apa apa jawapan yang Allah bagi? Kalau kita baca kata, mana mampu? Ya e, aku tak bagi kalau kau tak mampu. Aku bagi ni aku, aku, aku tahu lah kau mampu. Dia imply gitu kan? Ha, so dah dia jawab benda tu. Now, cumanya kemampuan tu bagaimana lah dia, dia pencangkan banyak Sebab Nabi seorang pun tak boleh buat benda ni. Tapi dia buat dengan siapa? Ha, tu dah cerita, cerita, ni kan. Sebab kenapa dia buat sahabat apa semua tu. Alright. Now, this is a pada saya eh. Eh, ada Tak. Siapa yang serius kata I want to fulfill. Okay, siapa yang rasa macam this is my identity. Then dalam kepala dia Mindset dia memang dah nak fikir Macam mana nak bagi Settle semua ni Boleh terima statement tu If dia faham macam tu lah Now from that perspective Okay Kalau kita kata Sekejap saya ada beberapa note kat sini Now So what uh, Apakah duty yang need to be fulfilled Kita cakap empat-empat empat level tu eh Maksudnya Kalau betul nak fulfill tugas ni Khalifah. Cuma seterusnya eh untuk bina benda yang sebesar ni, apa building block dia? Faham ke building block dia? Building block. Eh, Kita tak faham. Building block maknanya nak buat satu wall tu, dia ada batu-batu-batu-batu yang dicantum. Yes. Okay. nah, apakah batu-batu-batu-batu yang perlu dicantum untuk siapa semua benda ni? Ah. Okay, kalau saya tanya satu soalan ni, eh? possible ke nak capai benda ni in one generation? Kalau kita saya tak. So, so one of the building block memang necessarily become pewarisan apa-apa semua kan. Maknanya how pekerja itu bersambung-sambung. Um, alright. So, ni pendekkan cerita eh. Pendekkan cerita. Sekejap, ya, saya dah nombongkan ni. Okay. Oh, okay, macam mana, eh. Nak cakap. Hmm. Okay, ni antar soalan eh. Boleh capai tak semua benda ni just dengan semua orang jadi soleh? Faham soalan? Boleh siapa semua benda ni? Jangan dengan semua orang jadi soleh. Lagi solat. Soleh yang kita faham macam tu lah. Jaga akhlak. Ha ni mungkin kat sini okey lagi. lagi. Tapi kan. ni dia memerlukan beyond that kan? Okey. Boleh capai tak kalau kita ada ramai yang volunteer? Untuk hmm. buat apa-apa yang boleh. Boleh. Ya. Okay. Non-volunteer -non ialah bila dia available dan dia free dia akan, dia, dia akan turun kan boleh tak ni suka. masih sukar kan maknanya ini pun dah, dah sukar kan maknanya so we need people yang more committed than that maknanya bukan kita tak nak volunteer tu tapi maknanya it some group, at least a group people yang dan yang more than just volunteer boleh tak kalau ramai aktivis Activity ni very passionate untuk course dia lah. Kita bagi jadi benda ni. Hmm. But of course dia akan depend sebab benda ni dah ada something yang maknanya kalau course dia tu merangkumi benda tu macam mungkin je kan. Tapi kalau saya pergi lanjut, siapa yang pernah dengar word ni? Kau dah sumpah. Pernah dengar. sengah kata QS dia punya singkat. Tapi ni macam orang yang menjadi tulang belakang kepada the whole thing lah. Maknanya susah senang Aku akan make sure benda ni jad, jad, bagi jadi Dia jadi tuan belakang yang lain tu dia, dia, akan gabungkan semua volunteer Semua aktivis apa semua Dan dia akan ensure benda tu jadi So we Actually untuk semua benda ni Semua semua benda ni kena ada until this level of people eh. Okay Logical boleh terima ke tak? Secara logik Ke ada yang kata tak perlu benda-benda ni B Maknanya kalau zaman Nabi SAW, ada tak orang yang memang, memang sahabat yang memang level macam ni kan dia terbukti begitu kan so kalau saya bagi bagi contoh yang biasa siapa yang biasa dengar apa macam mana Muhammad Al Fatih tawan Constantinople uh, tu uh, apa apa peristiwa apa apa strategi dia dia yeah, pemilihan um, um, orang uh, tu awal lagi yang ni masa nak sampai tawan tu yang oh. isunya kapal dia tak boleh apa tak boleh nak nak, nak serang tu dan ini tak boleh nak lukis buat lah, kan. Tapi dia nak masuk apa dalam la, laut bayang kan? ni kawasan Terompol. Darat atas ni, ni laut. Dari laut Bergeloro ni dia susah nak masuk. So dia ada tapi ada channel kat situ yang laut yang tenang. Cuma dia dah ada di rantai kat situ kan. So apa yang dia buat? Dia tarik kapal naik atas darat, turun kat situ dan dia attack dia tu kan. Macam mana? Okay. So, batu asas kepada benda tu jadi. Sebab kita kan nampak Muhammad Al Fatih yang ni kan, nama dia famous ni. Eh. Tapi, dia ke yang tarik kapal tu? Dia bagi instruction kan? Hmm. Dan yang tarik itulah yang yang enabler kepada benda tu berjaya kan? So, those are people yang kategori macam ni. Kan? Saya, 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 saya contoh macam kalau kita, kalau Muhammad Fatih yang sehebat itu, tapi orang di belakang dia tu, kita-kita ni. Bukan yang tentera dia tu. Jadi tak peristiwa tu? Ya. Dia jadi lain kan? <laughs> kita-kita kan? Kata -kata, kan? Kata -kata. Okay semua. And brothers, tarik kapal ni kan? Ha, ah, ah, oh. ah, oh. yang tu yang paling InsyaAllah kan. Bila free nanti in insyaAllah. <laughs> itu eh, pun dah bagus tak? Biasanya orang akan persoalan kan? Macam, dia ni biar betul kan? <laughs> oh. <laughs> kapal, <laughs> kapal untuk air kan? Bukan untuk darat dan sebagainya. So, um, nah, ada yang on the way, on the way apa semua Macam-macam lah macam kan? So, now, yang ni kita cakap pasal orang eh. We, we need the human capital tapi ada orang saja pun belum jadi apa-apa lagi. so memang perlu impact kalau kat sini saya termkan project eh. Maknanya kena impactful project project yang really cross impact dan biasanya benda tu memerlukan great leadership. Kalau dalam konteks yang tadi tu um, Muhammad Al fatih lah yang datang dengan strategi tapi strategi berjaya sebab di belakangnya ada orang yang level yang tadi tu kan Nabi Muhammad SAW pun banyak dia buat um, jom kita pergi mana room tu tapi kalau di belakangnya tak ada kualiti macam tu dia tak jadi juga eh. now apa kaitan dengan saya sendiri eh? so I would conclude dekat sini bila saya identify as this Okay. Saya identify as this tu, kepada eh, faham bukan bila kata-kata saya identify tu Saya identify dia macam ni Ha, dia macam Saya dah bayangkan saya ketika hujung tu macam mana Dan That's my identity Maksudnya saya berjaya melaksanakan Tunggal Khalifah Bukan identify ha, Dia macam uh, Macam ni sebab kalau dalam dalam, dalam entrepreneurship tu dia, macam, bayangkan aku dah jadi billionaire So I'm that person so, Dia punya effect ialah bila setiap kali dia ada option yang dia buat So that person would, would choose which one? So dia akan buat tindakan sebab dia dah identify dia macam tu. So dia akan mudah untuk buat tindakan macam tu. Faham ke dia punya dia punya tu? So kalau macam kalau saya, saya ni bercita-cita dalam career, saya nak jadi profesor Safudin. Saya masih assistant profesor eh, um, associate pun belum, profesor pun belum eh. Kalau saya nampak, saya akan jadi profesor Safudin. Agaknya action saya setiap hari kat kerja tu beza tak? Bukan beza Oh, sekarang ni memang tak ada niat langsung kan? Sebab so, dia jadi macam, dia ada benda obvious yang memang saya akan pulun. Um, uh, keluar paper, uh, publish paper. Itu antara main thing yang sekarang ni tak sempat nak buat lah. Sebab sibuk dengan korang kan? Sebab so, ada <coughs> so, dia memang, dia, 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 memang ada dua benda. Saya, saya perasan at one point, saya perasan ada dua benda yang saya kena korbankan kalau memang saya nak fulfill benda tu. Um, dalam realiti kehidupan saya lah. Kan? Satu, um, teaching saya berasa macam dia ni macam mana boleh tapi dia macam dia kena korbankan teaching tu dia kata janganlah fokus sangat faham saya ni agak obses dengan teaching punya aspek macam suka buat kuis lah tu bagi feedback apa pun kan benda tu menghabiskan masa kan? dia kata alah bagilah orang lain mak maknanya dia dia macam dia outsource je benda tu dan dia jang, dia kata macam kalau kalau obses nak mengajar ni baik jadi cikgu satu satu dan keduanya eh kalau siapa jadi academician So, soalan ni agak interesting ya. Eh? Ramai student anggap lecture ni macam cikgu tau. So kadang, -kadang dia tanya. So macam habis exam kan. Uh, so cuti ni buat apa? Bila masa pula kita orang cuti kan. Uh, student cuti lah. Tapi sebab dalam academician pun kita orang selalu di remind eh. Tugas mengajar lecturer tu. Satu per lapan daripada tugas dia. Satu Maknanya tujuh per lapan ha. lagi kerja lain yang lebih menyibukkan. So rasanya student tak pernah nampak lah benda tu so, um, tapi bila saya punya Itulah lah, saya punya obsesi dengan student mengajar ni lebih, so dia jadi macam tu, sebab tu tak sempat buat benda lain, tu satu, keduanya benda-benda macam ni lah sebab saya memang mengambil masa untuk untuk mencari student, nah, tu ada ceritanya now, kenapa saya cerita benda tu eh oh, Okay now bila saya identify begitu, maknanya saya kata macam if I'm end up becoming someone yang memang successfully fulfill my khalifah punya duty eh. apa yang saya akan buat satu saya myself become QS atau satu lagi word yang yang korang pernah dengar saya biasa guna word jundi lah maknanya level level quality para sahabat apa semua tu kan maknanya saya akan cuba saya akan maknanya kalau saya berjaya buat benda ni maknanya saya berjaya buat benda ni that's how I define lah kedua sebab just benda ni Macam tadi satu isu yang betul eh Just aku seorang power Tak boleh buat benda ni Sebab Nabi SAW tu lah orang yang paling power Dia tak boleh buat benda ni seorang Betul tak? Dia dah kena ramai sahabat yang bukan calang-calang tu Yang dah teruji baru boleh buat benda ni So Yang seterusnya ya. Saya akan generate barisan next, next in line next in line next line next line yang juga level itu eh. Of course, in reality yang akan fulfill benda ni dia bukan the majority of people eh. So dia memang perlukan layer. Yang banyak akan menghasilkan impact-impactnya bersama dengan barisan aktivis dan Nombor tujuh um, Apa word yang saya guna Okay, sorry kalau tu sikit yang ni saya sendiri kata kalau betul saya nak fulfill benda ni, saya sendiri kena jadi orang yang barisan tu lah. Yang kalau lah saya masih hidup zaman Nabi Isa datang balik ke, Imam Mahdi ke apa ni, saya akan jadi barisan di belakang tu. Maksudnya, I, I, I uh, saya layak untuk belakang, belakang ni Kedua, nak lahirkan ramai orang macam tu. Ketiga, aktivis walau tak macam tu tapi very, very, orang kata apa, committed to any particular cause. Yang keempat, apa yang saya buat sepatutnya very impactful. Bukan benda-benda yang semua musim tu apa kesan benda ni? Right So tempat yang saya nampak melengkapkan my identity as khalifah eh. Maknya uh, the success of doing all of this. Kalau kalau dia punya apa yang apa action yang saya buat lepas tu lah, Saya just list list out eh just for you to see how it, it connects eh. Er uh, Okay, this is part of the story lah. Right? Eh? Maknanya bila saya dah nampak, oh, aku, akan jadi benda ni. Dia punya, so, action yang keluar tu ialah, saya carilah mana, mana geng-geng yang provide benda ni dan fokus benda ni kan. And then, uh, become part of that, commit dengan proses. Harapannya insyaAllah, akan akan all out, lifelong for the success of the, the, semua benda yang perlu betul kan? So, that's, that's, that, that's that eh. Dekat sini pula Apa yang saya Apa yang menyebab Naturally saya buat Ialah Saya create Pool of Orang-orang yang nampaknya Berpotensi Untuk jadi Di sebelah tu And then

Apa yang saya buat ni Ialah Sebab tu Kalau saya perasan Ada inisiatif untuk create pool-pool yang Oh insyaAllah ada potensi-potensi yang tu Try to find out Find a ways to convince them Oh dia sepatutnya jadi part of benda ni Dan siapa-siapa yang willing Siapa yang berminat uh, I give my all to develop benda tu lah Alright Yang ni Okay some of this Okay, saya, so, so, cerita ni ni sebab some of this benda yang kau nampak ada dah, ada, ada dah berjalan. Some of this dia masih dalam kepala dan di, sedang diusahakan. Eh. I'm just um, presenting my apa, train of thoughts. Kalau saya serius nak lahirkan barisan aktivis. Okay. Now, bila kita cakap benda ni, uh, harapnya you tak terbayang pasal UIA. Faham tak itu? Sebab bila kita cakap benda ni, dia bukan level UIA ni. Dia level dunia. Not even level Malaysia. Level dunia. So, dia jadi macam, kalau you puati macam, oh, kita ramai aktivis di UIA. That really doesn't match dengan this identity yet. So dia jadi macam It only match kalau kita hmm, Apa nak kata eh? hmm. ah, Ejaan tu abaikan Tapi maksudnya By right kalau dia amat passionate dengan satu-satu Usaha lah, satu-satu vision, satu-satu mission dan sebagainya Kita akan channelkan supaya Dia akan jadi lifelong, sebab benda, benda ni semua um, Lifelong punya benda eh. ah, Yang ni, yang nombor 17 ni dia terlalu Terlalu banyak kalau nak dipecahkan lah okay. Banyak benda yang uh, Serentak yang dia buat, eh. termasuk Um, termasuk my my one of my focus yang terbesar di IPT lah. Boleh faham tak reason kenapa IPT tu jadi one of Okay, saya di Gombak ni ada je belia-belia yang sedang diusahakan. Tapi ratio antara kat sini kat sini amat berbeza lah. My, my, my emphasis yang besar di IPT. Sebab most of benda ni, ni Um, dia punya pool yang yang kondusif untuk dapat potential tu biasanya di IPT banding kalau kita nak cari yang dah, dah sibuk bekerja dan sebagainya so that's why lah cuma harapan saya ialah kalau untuk harapan gombak ni uh, saya nampak uh, korang dua lah jangan pergi tempat lain lah dah, dah grad nanti stay gombak korang dua orang gombak kan uh, so nanti kita ada projek besar kat gombak sebab any any okay Fah -fah faham, lah Macam anything, any significant change yang you want to do somewhere <tuh> Macam Nabi SAW pun Dia dia memerlukan the core group tu first Dia ada berbakar, etc. So uh, that that's become the prerequisite -pre yang masih susah nak cari di gombak ni lah So dia sebelum ni ter terfikir Macam nak cari specifically budak gombak je dalam UIA ni nak buat ni tapi kau dah nampak kau ni ha, nanti kita kita bincang khas Uh, tapi generally kenapa fokus ini Okey, kita kat gombak ni. Ada banyak uh, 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 macam ni eh. Kalau saya put in context eh? sangat. As, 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 organisasi eh? bila saya cakap benda ni kalau kat sini ni yang saya jumpa yang saya bersama ni sekarang ni yang kau tengok lah, Ikram nama dia tu. Betul baik Ikram eh. Now, dalam effort dia dekat dekat komuniti Gombak ni, kalau ni Ikram daerah Gombak eh. Macam-macam usaha yang dia buat. Uh, yang kalau nak muslim nak muslim baru revive balik atau orang asli B40 dan sebagainya satu ingat kat Gombak eh. eh kat IPT tapi kat IPT ni selalu selalu menjadi um, persoalan ataupun yang biasa ditanya lah sebab kita orang yang paling banyak sedut sumber lah termasuk sumber kewangan contohnya semua-semua kat sini ni disupported by all of orang yang macam saya ni lah kita kita contribute info apa semua ni so account apa semua ni, ni dia ada harganya kan tapi semua ni sahabat tapi yang paling banyak sedut dia uh, IPT lah sebab kita ramai apa semua kan dan dia, dia jadi soalan tu sebab apa tau sebab most of IPT ni tak contribute balik tak contribute balik ke gombak congrat dan contribute as well lah so memang sumbangan dia ialah sumbangan untuk Malaysia sebenarnya faham ke ayat tu no. maknanya usaha kita orang kat UIA ni dia akan bertebaran satu Malaysia InsyaAllah akan merubah satu Malaysia lah Tapi kat Gombak ni tapi, tapi nasib kita ni macam ni Sebab amat jarang Graduan UIA stay kat Gombak Sebab so, satu peluang pekerjaan Apa sebut tu lah So kat situ yang jadi macam Memang terpaksa ada projek khas untuk uh, Sebab dia ada cycle dia macam Kalau Gombak ni Tak berkembang Saya sampai ketua lah Maknanya even nak jaga IPT ni pun dia akan sampai masa bila saya Dr. Ilmi dah bertongkat nanti dia, dia dia, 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 tak boleh kan contoh eh. Uh, faham faham that ni. Anyway, sebab banyak je IPT lain yang have that struggle eh. Okay Okay Bila saya cerita semua benda ni This is how I map My own identity and what, how it trigger whatever I do lah. Okay. Kalau yang saya dah cerita semua tadi eh. Contohnya, yang first kali saya cerita pasal apa? Yang first kali saya tunjuk. Pasal duit punya aspek kan? Dia sebenarnya kat mana eh? Hmm. Dia, dia ada kat ni ke? Ke Just ya ni je, saya kena jadi suami yang Menyara Okay, saya tak cerita benda ni sebab banyak-banyak benda kat sini Mahfum, maknanya Suami kena bagi nafkah isteri dan anak-anak Termasuk yang financial dan semua kan Tapi kalau dalam konteks ni ada tak? Ada Kat mana? Tak, maknanya kat mana? Kat nombor apa? Oh, untuk yang kaitan ni Kenapa saya Concern dan fikir pasal Tak ada? Pada saya macam ya, ni Sebab kalau saya nak lifelong Sebab ok um, Macam ni eh? Ok benda-benda yang bersifat macam ni ni Dia banyak keluar resources tau Dia bukan Dia bukannya Contohnya ikram ada bayar saya untuk boleh ni Dia, dia memang kita punya duit sendiri kan Dan kalau saya memang target Sebab saya punya target untuk bersara Saya tak cerita tadi eh yang, Tapi ada yang cakap pasal duit infak tu Sebab memang Oh saya dah kalau dah tak terikat dengan kerja ni Lagilah kena pergi all out ni tapi all outnya adalah lebih banyak minyak apa semua-semua expenses kalau belanja budak-budak apa -budak, semua. So, mana nak datang? So, dia, dia, dia timbul lah persoalan tadi tu. Tu, tu, satu contoh. Now, kalau yang saya cakap saya YouTube tadi, ada masuk masuk ke mana pun tak? Of course, yang YouTube saya sebut dua benda. Satu yang video yang panjang tu, satu yang English tu. Dia ada masuk ke mana nak? tak? Hmm. 15. 15 tapi 15 ni untuk melahirkan aktivis. No, but, no, but. Um, um, 4, 4. Hmm. 44. Kat mana pula jadi? Saya untuk practice atau improve. Hmm. Okey, saya punya from saya punya perspektif. Eh, tapi tapi ni saya sendiri eh, okey yang kalau dia cakap pasal bahasa English tu eh. Eh, betul tu English tapi kalau yang first yang pasal saya, saya nampak video-video yang memang saya memang bincang pasal motivasi dakwah ke apa semua tu saya mengharapkan dia dia ada unsur ni kepada orang yang kebetulan tengok benda tu lah so generally siapa yang tengok benda tu orang yang hopefully macam ni je lah orang biasa tak tengok video, video macam tu kan so if I have saham dalam dia jadi someone better apa semua tu so I hope I contribute kat situ eh kalau okey, um, sat, salah satu benda yang saya involve kat UAE uh, um, some while back ialah Uh, kalau siapa mendengar Hufaz Leadership Program ataupun Hufaz Sejahtera Leadership Program yang uh, yang akhirnya inilah, Razin dengan Bashir saya jumpa kat situ eh. rasanya dia kat mana? Hmm, kat mana? kenapa? kenapa? saya info dengan benda tu Uh, okay. Hmm. Sebenarnya logik-logik saya kat sini. Mane saya sebenarnya yang ajak tu Dr Fazlin kalau lah Tapi saya tanya dia untuk apa ni? Dan saya boleh ke deal dengan cara saya yang boleh create benda ni? Dan dapat green light tu baru. Ni dan daripada situ target-target inilah. Kalau faham. Right? Kalau saya tahu, tak tahu Fazlin saya kan mungkin susah sikit. Okey. MLM. Ha, MLM oh. kau agak kenapa? Oh. Saya saya ada part of ah uh, yalah yang dengan Razin sebenarnya yang menyebabkan daripada takde kepada ada, ada MLM tu. Tapi agak-agaknya dia muncul sebab apa? K kalau from saya punya perspektif. 6 uh, Enam 14. 7 6 5. Okey. Okey, tiga-tiga tu betul? 14. Tapi kalau saya punya 14. Empat belas. Empat belas, Okey. Ah yalah, ni ah, ya, sebenarnya dekat sini lah sebelah kat Tapi dapat ada tiga benda tu eh. Sebab so, kalau yang kata ni ialah harapnya ada pool yang boleh jadi QS, yang ni jadi aktivis, yang ni kita nak create impact kan. Tapi agak-agak saya punya dalam kepala saya logik saya ha hierarki dia yang mana dulu? Yang saya paling berharap agak-agak. Ha. Nah, yes. Saya paling berharap inilah. Second yang ni, third yang ni bukan saya tak nak ni tapi sebab kita, saya, saya tahu benda ni in reality eh kalau betul-betul kita nak beri impact pada adik-adik tu uh, tak cukup untuk tempo-tempo yang kita ni kan uh, so so sebab tu kalau you faham ayat tu maksudnya yang saya paling observe a uh, aktivis tu berbanding adik-adik sekolah tu faham sebab dia dia observe kes ni so, kenapa saya cerita benda ni sebab dia jadi macam parameter apa yang saya tengok tu dia berbeza lah. maknanya contoh eh kalau program kita tu somehow adik-adik happy oh, nak lagi lah tahun depan tapi aktivis tak happy tak nak tak nak habis time ni tak nak from saya punya perspektif Okay so saya pada saya rankingkan benda ni daripada ni bukan saya tak nak dia happy tapi oh, kita tak jaga aktivis kita ke sampai dia macam motivator faham, faham? dan kalau yang ni pula ialah kat mana kita nak bagi dia faham a bigger picture dan sebagainya so that's how kita terbayang Warping oh, kita buat sebenarnya sebab on the surface nampak macam projek tu berjalan on on the surface je. Tapi di sebalik tu mindset kita tu kadang-kadang macam ni. Dan um, kalau saya memandang kalau projek yang pergi kat sini dakwah 6, dakwah dakwah atau dakwah masyarakat majmu pun similar sebenarnya. Saya mengharapkan akan lahir yang benda tu eh. Okey, satu soalan yang interesting, saya suka cerita-cerita pasal media sebenarnya. Sebab so, dia senang dicontohkan eh. Uh, Now, agaknya media ni boleh jadi trigger apa eh? Impact. Ha, impact. Apa? Okay. Nari, impact apakah yang paling, okay, kalau kau cuba fikir, impact apa yang paling, ya, kesot. so, soalan ni rasanya macam ada kemudian eh. Okay, tapi okay, apa contoh-contoh impact sebelum kita nak hierarkikan? Apa contoh-contoh impact yang media boleh capai? Apa-apa media lah ni kita cakap macam Bukan media just project kau. Tak ada, Tarik, tarik lagi. Tarik lagi. orang untuk join satu event. Join satu event. Okey, lagi lagi. Untuk macam publicity untuk orang tertentu. Positive vibe. Ter vibe. vibe. Okey, lagi. Kesedaran. Kesedaran, mana-mana <laughs> sedar. Lagi? Sebab so, kalau kat situ eh contoh eh Alif Sata punya oh, okay, tu kan. Okay. Uh, uh, yang tadi kau apa? Lagi ramai orang datang tu ada ke? Kan? Ha, uh. ada. Ada. Uh, positive vibe, positive vibe tu ada? Kesedaran. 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 Ada. Ada. Tapi apa, apa, benda lain yang kita tak sebut? Yang dia berjaya, berjaya capai? Selain daripada ramai orang datang kat masjid yang pergi tu. Ada lagi tak? Trend-trend. Ha, dia create trend. Dia create momentum trend yang menyebabkan copycat tu banyak. Ha, oh, ya, yeah. masjid ni pun nak ambil tagline apa semua tu kan? So, boleh terima tak? Kalau kita kata salah satu indikator kita, kalau kita berjaya, ramai copycat. Ha banyak copycat, banyak orang tiru projek kita. Ha. So, if you have those, those in mind, dia macam, okay, that's a new perspective of how define kita define the success of, tu just kita cakap media lah. Faham? Ah, eh? ha, So, alright. So, sebab tu dia punya persoalan dia ialah, dia punya persoalan sebenarnya, kalau saya tanya ialah, impact apa yang kita nak, kalau kita nak pergi kodok operasi ni, impact apa yang kita nak cuba capai eh? Bukan apa kita nak buat sebab tapi impact nak sampai tu baru keluar tapi dia akan keluar benda yang lebih susah sebenarnya ha? <laughs> kalau lagi nak cuba impact kan um, alright Okay seterusnya eh having said all of this apa yang dalam kepala masing-masing eh bila saya cerita semua benda ni hmm dah nampak angle sikit ada yang terfikir apa-apa ataupun ada yang makin makin komplain makin kegusaran cuap pula ni macam nak suruh buat banyak kerja ha. kenapa saya cerita identiti sebab bila dah sebut banyak kerja eh? kalau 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 saya lay up macam ni kau nampak jadi banyak kerja tak? Ke? Banyak kan? Ni, dan saya cerita ni From saya punya perspektif as individu eh Tapi mood saya buat benda ni Ada beza tak? Bila saya saya identify as this And this is my success punya Oh this is the item-item yang saya kena tengok Untuk my success punya ni as fulfill ni Saya nak tunjuk kepada Allah I'm successful in doing all of this Dengan Dia datang dari luar Project manager kata, korang kena capai benda ni Benda yang sama je tapi dia, dia, dia datang impuls, bukan datang Wah aku aku nak Dia punya mood akan jadi lain tau So biasanya word-word yang akan keluar macam banyaknya kerja apa semua ni Dia tend to, to datang from that place Kalau kita macam datang dari dalam tu dia tak terfikir macam tu dia, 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 dia macam, oh ni boleh capai impact yang aku nak tu Macam kalau kita cakap um, entrepreneur tadi tu Dia jumpa satu jalan yang boleh buat dia satu bilion dia fikir, banyaknya kerja. Dia, dia, nampak ujung tu kan. Wah, ini boleh jawab kan. Kerja dia kan memang susah. Tapi, kena bagi main golf dengan datuk ni dulu. Itu kalau cerita Malaysia lah. Sebab itulah kabel yang dibina kan. pernah tengok, dulu masa zaman, zaman apa ya? Marina Mahathir lah, dia cerita kata, sebab masa tu, uh, kau pernah tengok ni tak? Ni zaman Shark, Shark Tank, ni zaman semua Shark Tank. Yang, Donald Trump punya cerita tu, Donald Trump punya apprentice, kau pernah tengok? Alam tak ingat, siapa dia ada reality show. Sekejap, kawan tak... tak. Shark Tank yang agak baru. Dulu, du, ni Donald Trump dia pernah ada reality show. Dia panggil apprentice, maknanya siapa-siapa yang nak jadi dia punya orang bawah dia. Dia ada proses lah. Dia akan tapi tepat ha, dia apprentice so masa tu macam dia jadi satu ratio yang fenomenal Ni sebelum Donald Trump jadi presiden ni Ni zaman tak tahu, kong, zaman bila tu Tapi ada orang kata boleh tak kita buat versi Malaysia Macam menarik je sebab orang tu semua nak dapat kerja dengan Donald Trump tu kan Sebab dia kan ada empire business dia Tapi masa Marin Rumah dia lah yang, terbaca dia kata Kalau versi Malaysia kerja dia semua cari kabel je Dia sebab kalau tu macam ada skill lah skill menjual kan Ini kata Oh kena jadi bina dengan datuk tu. Tak kata. cerita dia jadi lain kan. Anyway, tu cerita sampingan eh. Um, eh ada okey. Soalan kat sini ialah what's in your mind? Saya pergi cerita apa dalam kepala saya buat apa kan? Rasa macam overloaded ke? Okey. Okey. Okay. Okay. Sejujurnya. Realistic. Oh, macam mana? Tengah nak tanya nak tanya how je. Ha. Uh. Yang lain? Sister okey ke? Takut risau pula ni. <laughs> okay, now This is just my personal Ni eh uh, uh, Okay, mungkin saya tertanya Sebab soalan ni, slide ni saya, Mungkin saya terfikir Kenapa duk cerita benda ni kat aku eh? Ada ada tertanya benda tak? Kenapa cerita kat ke kita orang benda ni? tanya tanya. Sebab faham. Sebab faham kenapa saya cerita. Kenapa, kenapa saya cerita? Okey. Boleh agak intention dia tak? Underlying intention. Boleh. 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 Apa? <laughs> Now. Boleh. Saya punya approach as of current eh. Ah siapa, siapa yang familiar dengan saya tahu lah kan. Eh. Uh, okey, uh, saya ni dalam dalam kehidupan ni ada banyak fasa lah dengan benda-benda ni. Um, dan ada satu fasa yang memang biasanya apa yang kita bawa jelmaan depan dengan intention tu biasanya dia macam orang kata udang di sebalik batu lah. Tapi sekarang ni saya punya approach dah macam agak berbeza sebab kadang-kadang saya cerita je dari awal saya punya intention tu. Saya letak upfront je. Saya memang kalau saya kalau saya cerita kalau tak obvious lagi kau kata sebenarnya apa kan. Saya mengharapkan daripada kawan-kawan semua ni adalah yang end up kat sini uh, that's that's my ultimate attention eh. now from kalau kita cakap from duty from apa, -apa ni satu hal eh. tapi from sebab so saya punya satu main saya lagi, saya pernah cerita to some of you um, is very termotivated motivated with uh, reward dan banyak ayat-ayat uh, ayat -ayat Allah SWT hadis-hadis Nabi SAW tu yang menggambarkan Certain type of Benda kalau berjaya buat Reward dia much Dia punya multiply effect tu Amat besar One of it is Okay Kalau saya kat sini Boleh appreciate tak? Kalau kita berjaya buat seorang tu Contoh eh Macam Alif Zatar Dia boleh buat so, seorang tu Um, ni sengak-sengak orang bawa video kan Kalau dia datang kerana alihusata eh, Tapi ni kita assume orang datang tu Sebab dia termotivasi untuk Memang dia ikhlaslah datang tu kan Dia boleh menyebabkan seorang datang Solat subuh tu dah ada pahala kan Dah ramai pula datang Banyak pahala betul kan Kalau dia boleh menyebabkan orang tu Sebenarnya bukan hanya hari tu je Tapi setiap hari buat hmm. Boleh bayang lagi besar hmm. Tapi Sebab dia, dia Video dia pun dia kata Ajak kawan apa semua kan Kalau dia boleh buat orang tu datang Dan ajak kawan dia Lagi besar kan Baik. Kalau Kalau dia boleh faham benda tu kalau you boleh create activist yang become activist for life, boleh bayang besar dia. So dia bukan hanya baik diri dia, tapi dia create impact, create impact, create impact. Kalau this level even even more. Lah. So they, from reward punya perspektif sebab tu harapan saya se setinggi boleh lah. Tapi kalau dapat ni alhamdulillah. Kalau tak pun paling tak kat sini eh. Now, that's one thing. Um, so that's my hope tapi dia tak ada there's no anggap there's no pressure, there's no uh, force tidak ada paksaan apa semua tu lah. Dia macam, what I do is simply, saya cerita, um, saya invite, dan uh, it's up to you to analyse, melihat, menggali dan sebagainya lah. Bertanya dan sebagainya. Now, that's one on one hand eh. On the other hand, um, sekejap eh. Nah. Uh, Faham kan? Bila saya kata, saya tak, saya tak sorokkan intention tu, ialah intention tu clear. Tapi, um, sebab kalau macam baca ingat Razin, tahu lah yang join daripada whole facility program tu, um, dah 6 batch tu, maksudnya everyone knows my intention but uh, it's totally up to you um, to which point you want to take it lah. Uh, ada yang dia kata, dia willing to pergi sini, so, ada yang ni, ada yang just nak dapat manfaat-manfaat yang tu, tak ada masalah. Kan? So, um, I'm just doing my best uh, dengan harapan insyaAllah ada yang tuan eh. right uh, sekejap eh ok tapi nak complete kan cerita eh so what now Okay. the idea Okay. one of the reasons saya cerita benda ni satu share from my perspective keduanya nak nampak where do you where this this program fits in ketiganya ialah boleh nampak tak? Um, semua kalau macam saya punya involvement semua projek list yang projek yang depan ni dia directly fits with my identity. Faham ke? Hence bila kita punya involvement kat situ tu dia jadi macam is very fulfilling rather than beban lah. So it's, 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 me, this is, this is me, this is what I do So saya offer benda ni mengharapkan kalau you can uh, also uh, um, benda ni you, you can reframe your identity InsyaAllah apa yang kita buat tu become something yang le lebih mudah untuk kita think big, um, think big eh. Now, secara operasi This is a disclaimer right Agaknya saya nak disclaimer apa ni kalau gambar ni engineering. <tik> Okay Ini Okay Faham eh Ini basically what, what my identity Dan what I'm trying to achieve eh What I'm trying to achieve Tapi cara saya Cuba benda ni Dia very Experimental lah uh, Maksudnya Whatever I do Termasuk macam Kenapa ada program macam tu Kenapa ni Kenapa Itu tu buat Apa semua tu Dia macam I think this can ni Tapi dia, dia experiment lah Lata Kita tengok macam ni eh? So dia jadi macam Uh, and some of it dah membuahkan hasil to a certain extent dan kalau you ingat balik cycle yang kita cakap awal tadi apa makna once uh, sebab kita nak nak bina oh akulah identity tu tapi benda tu dia akan direinforce oleh bukti-bukti kejayaan lepas kita buat benda tu kan so uh, alhamdulillah some of it begitu lah um some of benda yang saya sedang buat ni dia macam nak cuba dapatkan kalau proof of concept biasa dengar proof of concept yes. ha. so macam ha, so kalau proof of concept tu dah ada insyaAllah dia akan mudah di re-replicate -re -re dan di, di export lah eh. uh, dan sebagainya so that's that's the ni that's the ni so I'm optimistic lah um, now Okay contoh eh Apakah angle yang menyebabkan macam eh so okay macam mana bila saya nak bila masa um masa nak initiate project awal dulu eh agaknya apa faktor yang menyebabkan turun ke sekolah tu jadi faktor yang saya rasa macam oh nak kena nak kena try ni agaknya agak, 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 agak. from kalau macam ni. so kalau kalau saya kata saya nak create pool dan sebesar lagi pool lagi bagus So saya cuba fikir benda yang bersifat uh, dia, dia, dia logically kalau kita nak scale up dia tak ada cabaran. Tak ada cab bukan tak ada cabaran. Maknanya dia akan mudah scale up. Faham? Scaling up ni faham ke? Kalau bahasa bisnes ni. Maksudnya, oh kalau kita berjaya buat satu sekolah, uh, kita just duplicate lah sekolah dua, sekolah tiga, sekolah empat. So ada nature project, yang dia jadi macam susah nak scale up. Dia dah tersangkut kat situ. Tapi kalau macam ni, ni, dia macam kalau kita kata kita nak lagi ramai, Aktivisnya, ni kan? buatlah sekolah kedua, ketiga, keempat. Maknanya just the same model, just the duplicate ni So, um, itu je nak, nak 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 co bagi contoh how certain mindset tu create trigger kenapa projek tu menjadi priority untuk dipush lah ketika tu eh. Um, however, kenapa saya cakap benda ni, saya nak highlight ialah, lah. In, even if you adopt benda ni, apa yang akan cuba you buat mungkin bersifat eksperimental juga. And that's not wrong to try lah sebenarnya macam kita kena sebab saya, antara keresahan saya ialah trend untuk just mengulang apa yang Tenure sebelum tu buat uh, especially kalau tak ada bukti yang tak ada proof of concept yang kata benda tu menghasilkan impact yang besarlah uh, so dia jadi macam clarify dulu kita nak cuba create impact apa dan if you want to totally experiment something new yang logically ni bukan main rambang apa eh but logically oh logically rasa boleh tapi dia belum terbukti sebab kadang-kadang ada faktor yang kita tak nampak lagi kan. So that's how uh, I have been approaching it. Dan saya rasa benda tu tak salah. Eh? Maknanya kalau you kata, boleh tak kita try eksperimen macam ni? Mungkin impact dia besar based on this logic dan sebagainya. So I'm hoping that you are willing to try that lah. Nah. Okay. Now sekarang ni dah pergi kepada, this is almost the, dah ke hujung-hujung eh. So kita nak cuba habis sebelum ni. Um, Ni, ni, ni nak minta personally, okay, personal fikir personal fikir bukan bincang dalam grup apa tapi sebab so, masing-masing dalam projek masing-masing kan boleh tak you imagine what is the greatest impact possible of your project hmm, from your own opinion tak perlu tanya tak perlu tanya main board lain ke apa maknanya your own opinion projek ni impact yang paling ni bukan nak cakap kita boleh buat ke tak sempat tak ni, ni nak kata as a project itself impak terbesar yang dia boleh hasilkan apa? Hmm. Pikir Dan lepas tu nak nak minta kongsi kongsikan pandangan. Hmm. Jangan risau saya tak suruh. Ah, ha, suruh so, ha, kena buat. Saya tak cakap macam tu. So. Uh, ni nak, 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 tengok after all of this ha how, you process uh, ni lah ada yang nak kongsi? Wait, wait, whichever your project kongsi macam oh tak kat mana dia boleh pergi? impact se sebesar mana dia boleh create? ada yang nak kongsi? ada yang nak start? Oh, semua tak? Ha, ni, ni regard ni, cakap ni based on project. Eh? Um, saya tak specify portfolio. So, macam saya, saya sekadar SU je. <laughs> bukan bukan cakap pasal SU tu, pasal project tu lah. Just, just imagine. <coughs> Ada yang nak kongsi? Ke su susah? Ni, ni suruh banyak bergangan je ni? <coughs> Ke tak nak bergangan benda-benda ni? Tak, tak best lah. Ada? <coughs> dia sini asli. dia awal macam hmm dia kalau impact paling besar nature MLM tu diterapkan lain KPM la, untuk kat sekolah. Kolehat wow. oh tu yang kena buat kita kebal semua. Entah. Not. <noting Beatles> ah kita, pembelajaran tu tak tertumpu dalam kelas sajalah. Main-main main video dapat. Lepas tu kalau nature dekat dalam MLM dekat dalam universiti Mungkin ada banyak sekolah Lepas tu rasa macam cliche Sebab kita selalu berbicara macam tu Lepas tu dah bila dah ramai sekolah tu Adalah ramai-ramai uh, Macam Tak pun QS kan lah, Ataupun uh, yang sugi menjadi Membot ataupun subcom Dan kat situ juga kita dapat pool Untuk ramai mentor Sebab dah ada kat situ lah uh, okay. okay Thank you for sharing. And then? Ni tak ada betul salah Bukan si, imagination kan hmm. hmm. Saya sama macam dia Cuma saya harapkan lebih ni hmm. Uh, oh, saya, oh. uh, ada oh. macam bukan perjanjian tapi oh. ada kerjasama antara KPM dengan setiap universiti terdekat dengan sekolah ni oh. Tak oh. mentor sendiri Jadi Okay Banyak Terasaan ni di setiap sekolah ah, seluruh Malaysia Tapi dia masih sama, informan tu Daripada setiap universiti berdekatan Okay, menarik Thank you for sharing, ada lagi? Yes. Ni kena kena forward kepada KPM ni okay, Lagi, lagi, lagi <laughs> Dah dengar ni semua tak berani, lagi tak berani nak, nak share Dah ada nombor kontak Oi. Lagi <laughs> ha, lagi lagi. Eh, ke ke, ke tak dia ajak untuk bermimpi. <laughs> Ada ha? Nak saya? Um, Terjumpa bila bercakap tanda on most ni mungkin susah sikit nak um, measure ataupun measure impact dari side so, kita approach non muslim kan so kita tak adalah expect macam mana sebanyak mana orang kita islamkan ke ataupun macam tapi dari side mungkin macam Dr. Saif sebut aktivis tu sendiri yang dapat menggerakkan projek so mungkin apa yang diharapkan dari side continuity of the project especially untuk semester ni dah ada nak kata dah cuba untuk establish satu brand yang kita harapkan kita boleh approach uh, lebih ramai ataupun trigger more interest of people uh, bukan setakat uh, mungkin ramai orang akan uh, ada certain negative like, stigma bila bercakap tentang the word dakwah so, orang akan rasa macam oh aku tak layak ke ataupun this is not me lah dan sebagainya especially mungkin uh, student yang ada daripada social sciences dan sebagainya sebenarnya so, bukan bukan ada agama oh. uh, tapi um, tapi sebab tu nak oh. <laughs> sebut Um, menggunakan approach yang lebih dari uh, side like, um, menyentuhi masyarakat majmuk ataupun jadi non muslim sendiri. secara kita bercakap tentang dakwah ataupun menyampaikan uh, Islam untuk berucap tapi more on kita punya etiquette dan juga pembawaan diri sebagai Muslim sendiri lah. So, itu so, mungkin dua benda continuity of the project. Then second thing is in the dependent independency of the project itself so, maksudnya dia solely rely on other organisation especially sekarang mungkin dia akan jadi bombat tapi of course ada certain limitations and challenges sentiasa kita berkerasan so we kalau kita ada enough 10 volunteers and <to> then ada modul uh, dan link card sebagainya kita boleh go on and go proceed contohnya macam activity straight up ataupun social experiment apa so, boleh rely on Okay, thank you. Ada lagi? kalau Hmm. macam statistik yang seperti yang Oh. Saya nak statistik negara mungkin. Baik. Pun dah tak ada budak peringkat sekolah, contoh. Sekolah atau peringkat dia. kerja juga jelah. Nak nikah dua suami ni. Ada benda tu. Oh. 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 Ini power kan. Lagi-lagi. Okey. Saya tak ada projek cuma yang ada apa adalah Um, kan platform student IPT ataupun orang bergerak kebaikannya pada persatuan lah maksudnya aku kelab itu platform yang diorang ada jadi ada orang kalau kalau lah semua benda ni kita bertemu dengan UI kan semua benda yang kita terang dapat kefaham atau fikir tu pada persatuan ataupun kelab lain yang bergerak juga so saya rasa benda tu mungkin agak uh, agak kita nak, akan dapat jalan lah untuk nak capai sehingga kita, so, ke tahap suatu Malaysia dan dunia tu lah anda rasa sebab uh, saya anda membayangkan uh, but, uh saya macam kalau lah ini uh, dapat juga diterapkan pada kelab-kelab lain yang bergerak bukan harmoni saja lah maksudnya advisor dia orang pun macam tak juga maksudnya dapat terangkan benda ni kepada dia orang punya okay. okay. D -d tapi macam mana lepas tu kalau kalau jadi macam tu, what's the difference? Maksudnya, um, Impact tu lagi besar ke apa? Sebab Ana macam menampakkan yang uh, lain juga um, bergerak sangat aktif. Tapi I rasa yang menyebabkan kita sustain ataupun kita mampu bertahan walaupun kita nanti dah Uh, graduate ataupun dah ada keluarga dan sebagainya uh, Kita setiap bergerak dengan diterapkan kefahaman macam ni lah oh, okay. so, sekarang kita bergerak dalam club society hanya disebabkan mereka adalah students Tapi mungkin kita bergerak disebabkan kita dah ada kefahaman yang uh, lifelong macam ni lah Okay, okay. Ni maknanya, maknanya looking kepada semua yang aktif ni, what will happen 10 years, 20 years down the, down the road ni? Eh? Okay, okay. Interesting. Ada lagi nak kongsi? Sebelum kita ni? Okey, haa, say dah, say dah Tak, cuma kalau anda tengok balik daripada sudut projek ANAS ni dia kena bahagikan daripada dua juga lah. macam daripada sudut komiti komiti projek dengan partisipan dari lah sudut komiti projek tu kalau boleh uh, anda nak lahirkan orang yang Uh, boleh teruskan lagi uh, IPS ITS untuk masa kedatangan so bila anda dah turun uh, boleh bagi orang lain pasal orang tu boleh bagi yang orang lain, orang lain. Uh, so akan berterusan ada aktivis ataupun ada uh, komiti yang akan teruskan-teruskan untuk uh, jayakan lah tu kesan-kesan kedatangan dan, dan macam yang mungkin dah habis untuk satu tenor mungkin dah akan pergi ke projek yang lebih besar ataupun pergi ke satu level yang lain kalau macam dari sudut participant Uh, dia ada dua benda juga kan lah. daripada satu sudut yang kita boleh nampak dan boleh ukur satu lagi sudut yang macam sudut nilai lah, value so macam daripada sudut yang uh, yang kita boleh ukur ni Saya uh, uh, salah kata nanti kalau macam buatkan uh, mini Audi tu kira orang datang sampai penuh sampai sampai melimpah-limpah sampai tak cukup tempat duduk semua orang duduk atas lantai kan kalau boleh macam tu lah lepas tu orang bagi perhatian sampai asyik nak tanya soalan kan Q&A tu macam lama kan jadi kan Soalan pun macam menarik ha. Lepas tu okay. Okay. Tapi kalau daripada sudut nilai uh, Kalau boleh nak uh, ikut objektif yang tulis dalam proposal tu sendiri lah Kalau boleh kita nak ada culture uh, ilmu Ilmu agama tu dalam UIA Lepas tu, satu lagi nak bagi macam kesedaran Daripada sudut ilmu agama tu sendiri lah Macam tapi benda ni, ni share lah kan sebab banyak je Uh, banyak je projek-projek lain ataupun pelat-pelat lain yang buat uh, macam ni cuma mungkin uh, daripada perusahaan harmonis ni dia ada keunikan di sini kita kata dan sebagainya tapi at least daripada sudut uh, orang uh, belajar masuk dalam uh, IPS ni masuk, uh, ada kefahaman lepas tu ada kesedaran lepas tu dari kesedaran tu mungkin daripada sudut tu diorang ada uh, kesedaran untuk jadi aktivis, kena buat dakwah ataupun kena bergerak tak boleh buat saja ataupun tak boleh jadi orang baik saja kena memperbaiki masyarakat juga dan sebagainya ok, jazakallah khairan ada lagi ke? tak ada? alright oh, Of course, apa uh, among the things yang dah disebut tu, uh, of course lah dah sampai level uh, level kementerian apa semua kan? Uh, level penasihat. Eh. Uh, which is interesting tapi yang yang tu dia quite, quite interesting sebab kalau saya nak komen yang tu dia kena kita dia kena masuk how eh. Um, sebab some some of the things kadang-kadang nampak macam best. Uh, tapi dia ada isu operasi yang quite complicated. Um, so banyak je so saya pernah visit sekolah Sungai Pusu itu eh, tahun berapa eh? sebelum pandemik saja. Yang Masa tu dia dia di antara sekolah yang selected untuk uh, implement modul usrah kat sekolah. Ada sam-sam sekolah tak, tak ingat macam berapa banyak sekolah. Tak tahu sekarang ni masih ada ke tak benda tu. Tapi bila so, saya ikutlah ustaz tu, ustaz apa nama dia? Saya kita orang kena buat usrah apa semua kan. So, tak, so saya tanya dia macam mana usrah tu berjalan sebab bila tengok tu satu yang uh, common komen tu dia jadi macam dia almost macam replicate majlis ilmu sebab budak-budak ni dia berkata kan? yang disuruh tu certain yang biasanya senior ke junior ataupun kan uh, dan budak-budak yang disuruh tu pun <laughs> uh, bela-bela lah apa benda tiba-tiba ni -tiba, kan dan yang yang paling menarik yang saya tengok tu ialah bila nakib-nakib uh, yang menyorok dalam bilik air kan? sebab bila nakib sebab nakib ni semua budak-budak baik yang dipilih tu bila dia kena assign dengan budak-budak yang samsing-samsing yang nakal-nakal ni Uh, takut kena pukul menyorok lah dan bila ni so kita oh menarik usrah macam ni kan so dia bila kata macam ni eh, banyak idea yang uh, isu dia bukan isu syllabus dan modul tau dia isu siapa yang passionate nak buat benda ni dan passion tu dia tak boleh di sebab kalau kata cikgu-cikgu kena passion eh oh passion-passion dia, dia bukan dia, dia, benda tu perasaan yang panjang kan so that's where dia punya challenges lah kalau kita nak kata sistem sistem wise ni eh? sebab kau pernah tak UI ni macam-macam dia cuba impose ha, uh, surah satu surah dua surah in action macam-macam ah uh, dan secara pengalaman masing-masing kau orang lebih tahu lah kot ha, uh, pengalaman kan kadang-kadang dia amat jawapan setiap orang tu amat depend kepada siapa kebetulan nakib dia tu lah um, so tu, satu satu benda real lah eh? bila once kita nak cakap pasal sistem ni biasanya dia tak semudah uh, macam mana? Sebelum Nabi SAW establish sistem negara Madinah tu, dia dah ada elemen orang tu dulu kan? So kalau kita nak, uh, so dia susah macam, faham uh, So that's, that's a challenge lah. Um, tu belum nak cakap, kita ada sekolah kita, ataupun uh, lah, ada sekolahnya, yang by right macam dah ada orang yang ada passion. Sepatutnya cikgu-cikgu ni, tapi dengan sistem yang menyebabkan cikgu ni sudah sedia Apa? Overwhelm dengan kerja Passion dia pun dah tukang kanting ting kan So tu satu cerita yang just nak kata kalau kita nak bincang how tu it's quite interesting Yang part tadi tu pun jadi macam tu lah macam Nak advisor tu dia macam kena meng meng advisor tu dulu lah Sebab dia bukan boleh Uh, siapa ada pengalaman disuruh bawa usrah dan dibagi modul? Uh, tuan, macam mana? Bawa ah. dia, dia, jadi dia, jadi gitu kan, dia jadi gitu. Uh, so <laughs> wallah alam. Uh, so panjang cerita eh. Anyway, tak apa. Uh, now, sebab semua contoh-contoh yang dia ada yang dah sampai level-level tu. Sebab ka kalau semua cita, level bawah mungkin adalah certain-certain pointers eh. Sebab saya... Uh, are you aware of kalau kita cakap pasal harmoni harmoni ni ada dekat banyak berapa banyak IPT so macam sebab benda-benda tu fakta-fakta tu dia dah present uh, opportunity tau faham macam kalau semua orang establish macam dah satu satu brand yang ni dan di disamakan dan semua ni consolidated dalam dia punya satu yang media yang centralized macam-macam boleh dipikirkan untuk benda tu menjadi satu benda yang impact dia multiply the, the effect eh. tu satu cerita Kedua, from a certain perspective, kita ada macam yang cakap tadi pasal continuation tu, kita ada advantage dalam konteks agency, unit, apa-apa yang yang continuation after study tu. Eh. So, benda-benda tu sepatutnya menjadi benda-benda um, yang membantu lah untuk impact yang besar. Okay, yang ni on personal level. So, saya just um, eh, tak bergerak pula. Sekejap. Saya just letakkan benda ni. Sebenarnya slide ni dibuat membayangkan activity aktiviti yang first year So you are 3 years ahead uh, Ni boleh, ni masing-masing balik ber, bermimpi lah eh. Satu is What what kind of impact yang boleh boleh Paling ambitious yang boleh dibayangkan Oh lepas 3 tahun Projek kita ni dah impact dia macam ni Yang kedua pula ialah Aku sendiri lepas 3 tahun dah jadi orang macam mana Ni harapnya kita bermimpi benda tu Dan sebab ada ada orang putih kata apa everything starts with a dream eh maknanya kalau kita tak mimpi pun biasanya kita tak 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 teringin pula nak melangkah ke situ eh so i hope i really hope kalau mimpi tu dah ada hopefully dia one step closer to benda tu jadi identiti lah sebab kita macam keep on apa aku nak benda tu kan Okay um so your character your capacity so fikirlah uh, yang, yang ni saya jah lontar saya saya, saya rasa macam tak tak valid pun nak uh, tanya kan maknya dari segi your own personal character capacity capability experience dan sebagainya how much have you gain dalam 3 tahun maknya fikir ke depan dan you dah boleh identify as what at that point eh dan on ter, in term of project pun begitu juga eh uh, dan tak tahu lah ada yang dah walaupun setengah projek tu dah dah kongsi dengan universiti kan maknya dalam 3 tahun ni dah berapa banyak IPT yang adopt model yang sama eh Uh, okay, yang ni sebab tadi kita dah bincang So saya tak perlu ni. Tapi di, uh, Okay, tadi oh, dah tak ada pula eh. So, cara Bat define uh, Macam audience dia tu Satu volunteer atau aktivis Satu audience Saya rasa dalam dunia sekarang ni Dia kena ada tambahan ketiga which is Orang yang tak ada kat program tu Which is accessible through media lah Maksudnya orang yang macam boleh dikesanin dengan apa yang kita buat dengan dengan media eh. Um, ha so kat sini ada beberapa orang media eh daripada dua projek. Ah uh, jap. Ini IPS MLM. Ya eh uh, DMM ada media, Team media ke? Dakwah dakwah nama Ada team media eh? for semua kau satu projek. macam macam. Ah untuk program. Oh, oh, okey. Mana dia berbeza eh? Ah. Kalau macam project tu ada yang macam fungsi one off side dia akan bantu. Oh, okey. Tapi kalau team media yang betul-betulkan ada juga. Ada tapi tak ramai. Okey. Tapi tak dekat sinilah. Okey. So yang dekat sini MLM dengan IPS eh media. Now, Ni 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 saja lontaran eh. Um, kalau kita kata apakah ultimate impact yang media ni boleh capai Satu ialah shift in momentum budaya aktivisme lah. Kau boleh terbayang tak apa, apa jenis content yang men-trigger men men benda tu Faham ke shift momentum tu maknanya somehow Lepas tahun semua orang membuat-buat Ah uh, Haa ialah Eh loser lah tak, tak terlibat dengan projek apa-apa faham, faham ke shift of trend tu Maksudnya uh, macam ah ha, macam tu lah contoh. Lah. Kedua shift of mindset tu rasanya kalau macam IPS ni macam cakap tadi tu ada shift of mindset tertentu dalam konteks um, isu tertentu kalau melihat satu. Ah kan. uh, ketiga Menteriga orang tu sign up to become activist of the project ah uh, pernah bingam, pernah terfikir on that level lah macam how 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 video tu entice orang untuk kata macam ya aku pun nak jadi part of this team. Uh, dan keempat tu macam mengcreate banyak copycat yang lain lah macam dia pun nak buat juga eh. now uh, so mampu okay siapa yang boleh fikir ni, ni, okay. ni soalan kepada semua eh ni, ni bukan tutup media je tapi just nak tengok can you imagine what type of content satu apa jenis media out, output content tak kisahlah gambar poster video podcast ada yang boleh. yang boleh trigger momentum berubah macam momentum autism ataupun semua rasa macam betakkan oh, takkan kita tak tak ada weekend ni kita tak turun mana-mana atau apa, apa lah faham yang macam aktivism tu jadi budaya oh. ada any type of content yang menteri guna tak video video eh lah, video apa Man video hmm. suasana ni macam oh bestnya hmm. terlibat uh, bukan setakat tu boleh peserta mungkin antara fesi ni yang peserta tu dia. Tunjuk best benda tu. Tunjuk suasana tu. Lagi lagi. Ni, ni tak ada betul sebab nak tahu kau orang tu macam mana, apa apa yang boleh. Dan kalau kita rasa kita tengok tu kita terasa ke macam ke kita oh, Poyo poyonya. Juga video selalu <laughs> bagi feedback ataupun Okey. Adik-adik tu lah, abang abang, -abang kat universiti datanglah tengok kita orang macam tu. <laughs> Okey, tak apa. Yang yang boleh shift mindset, um, ada tak terfikir ni, ni just untuk lontaran lah maknanya apa yang menyebabkan orang boleh fikir macam sebelum ni on one issue dia fikir macam ni lepas tu dia fikir macam ni ok kalau apa jenis konten yang boleh trigger orang untuk sign up untuk jadi aktivis eh lah. ada ada terfikir tak? ke kat UI ni tak ada buat iklan biasa iklan tu pun dah ramai lah tak payah nak fikir lebih lebih <laughs> staff point. Ha? <laughs> <H> <Right. laughs> presentation okey dan sebagainya dan seterusnya lah macam nak buat terima so um, Okay, okey bila kalau you dah ada imagination macam macam maknanya kita kata oh kita nak trigger 1 2 3 4 oh ni lah jenis-jenis output yang mungkin boleh trigger benda tu eh. next question ialah so dia akan ada benda-benda yang bersifat how yang sepatutnya lahir esok contohnya So kalau betul nak capai benda tu, platform apa yang paling bagus ni? Eh? Dah ada tuan-tuan tonton. Uh, channel apa yang channel macam mana yang paling bagus? Channel formal ke, informal ke, channel uh, informal. ataupun apa ni mungkin? Influencer ke? Bang, kadang-kadang dia, dia yang dipotret tu atas nama in, dia dan sebagai influencer. Tapi cerita dia, dia macam Alif Satar bawa projek dia tu lah. Oh, faham kan? Macam uh, So itu semua Itu semua Itu semua Cerita-cerita di sebalik uh, Media Dan berapa banyak channel yang dibuat Dan sebagainya uh, Sebab Kenapa saya saya rasa benda tu Elok dipikir At a certain point eh? Sebab dia akan Lead kepada Jenis orang yang you nak recruit uh, sebab saya rasa typically team mana-mana uh, mana -mana, pengalaman saya kalau student punya ni Tim media yang dia rekrut More kepada untuk buat poster Untuk capture gambar dan sebagainya Jarang dia fikir Macam mana kita nak cari orang yang pandai um, Bina naratif Faham tak? Ha. Maksudnya dia, dia akan create kan Kita kena ada naratif ni Naratif ni naratif ha, So buat Maksudnya Orang yang think benda tu Biasanya kategori yang lain Kadang-kadang dia tetap pandai Tak aktifkan kamera pun Tapi dia tahu macam mana Nak manipulate otak orang kan So kita kadang-kadang kita tak rekrut orang macam tu kan? Dan um, ke nak kena rekrut influencer so dia tanpa start sebenarnya dia bila terlibat dengan projek tu dia eh, projek tu dapat ni kan etc kan so uh, ataupun more kepada apa nak kata eh manager yang boleh cover all, all the parts ni eh. alright dan uh, finally Okay, ini uh, saya just go through apa yang saya nak catat ke sini. Kalau kita sebagai project leader pula, kita akan observe apa eh. So, adakah kita akan perhatikan parameter-parameter tentu eh. So, kalau kita cuba bayang tu, ada tak kita terbayang berkenaan dengan aktivis? Eh, kenapa saya? Oh, saya asyik lupa saya shift. Dan Maksudnya, bila kita tengok data, data apa yang kita tengok? Eh? Adakah kita akan tengok aktivis? Oh, berapa ramai? Berapa ramai remaining? Berapa ramai yang after every semester tu di climb up um, Kepada responsibility lebih tinggi Etc Ada yang terlibat yang fikir juga pasal ber, uh, Track record kita ni berapa ramai yang sebenarnya from activist tu yang end up berminat untuk jadi QS Ada pula yang uh, Apa jenis impact Dan yang tadi cakap pasal uh, Bashi sebut pasal statistik tu quite interesting eh. Sebelum ni Saya pernah push juga beberapa tenure sebelum ni Ni bukan kepada project tapi kepada main board dan sebagainya Um, apa eh? Sebab bila kata-kata macam Macam mana kita nak tahu Kempen solat kat UIA ni berkesan ke tak? Dia macam mestilah ada statistik berapa ramai Solat tak solat kan? Tapi siapa yang Buat survei tu eh? Ha. Dan sebab biasanya kita rasa susah Sebab biasanya kita fikir kita kena buat Tapi sebenarnya Dia ada cara lain yang tu sepatutnya Memang UIA kena buat lah benda tu uh, Dan kita kena jadi pressure group Untuk adalah sebab Yang badan yang boleh buat survey apa semua-semua ni dia, orang kan so how do we engage them so that benda tu ada so that kita boleh track what, what is the actually um, reality berubah ke tidak dan sebagainya so tu contoh-contoh benda yang kalau di level negara ni banyaklah benda yang bersifat engagement ni dia macam bukan kita yang kena create benda tu tapi kita kena trigger kementerian ni kan you ni part of kerja you kerja kan so sebenarnya dalam UI ni ada je badan-badan yang sepatutnya kerja dia orang dah macam tu tapi tak buat kerja je how to engage them kalau benda sebab once ada benda tu kita boleh manfaatkan eh. So um, apa jenis impact-impact yang lain Ad, kalau yang kata kata adik-adik tu semua habis program itu macam daripada tak ada cerita-cerita terus cerita cita masuk UAE, Atau masuk uh, apa APT uh, dakwah menjadi fenomena ataupun semua orang uh, hashtag jom turun sekolah kan. Oh, semua. Yeah. So alright. Um, now this is the end of the slide. So just to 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 apa wind wind up everything balik. Sesi ni adalah sesi yang kenapa saya okay. Cepat cakap eh? um, dal, bila saya um, okay bila bila saya sebut benda ni walaupun intentionnya macam saya sebut tadi eh, tapi dia punya saya punya premise yang saya cuba nak fulfill ialah um, um, tak kisah siapa nak up to which level dia akan boleh dapat juga contohnya siapa yang nak pergi sampai ke sini insyaAllah kita akan fulfill siapa yang uh, nak create barisan aktivis yang in lain insyaAllah um, ni juga dan siapa yang just nak um, projek dia lead kepada impact yang lebih signifikan itu itu, itu juga eh. Uh, including dia punya personal capacity building eh. cuma nya sesi pertama ni dia dia, dia dia dia, dia di influence oleh beberapa benda lah satu Ramadan So, bila Ramadan, malam tu dah macam rasa macam dah tak sesuai nak ada session lepas uh, tarawih rehat apa, apa tu dan pagi tadi pun uh, sebab kita ada uh, kita ada iftar, uh, bukan iftar apa sahur apa sebut tu so, kita kena start dah lepas semua rehat apa -apa tu kan so, disebabkan faktor masa tu uh, dia rasakan sesuai macam bila nak panggil invited uh, figures ni macam kurang sesuai from the timing perspektif lah tu yang pertama kedua, apa yang nak dikongsikan tu sebab um, pembicangan ni nak cuba relate se-relate mungkin dengan spesifik projek dan informan apa, apa semua tu so dia, kalau kita panggil orang luar macam apa pula dia, dia pun tak tahu yang pangkal yang that specificity eh. so um, insyaAllah um, ke depan okay, sebelum cerita ke depan eh, so, satu soalan yang ni nak tanya ialah um, what's your general feedback pasal program ni as a whole lah ni bukan paksaan untuk cakap apa-apa ni nak tanya and just nak nak kita kita telus dan jujur je ada apa-apa yes kalau biar set dulu hmm Okay, thank you. Ada lagi? Ni, ni terbuka pada any aspect. Contohnya aspect yang di luar kawalan tu susah sikit lah. Kenapa buat masa tu hujan? <tosan> <segini>. <tosan> uh, lainlah, lain lah, aspect ada bermalamnya, ada tak tahu lah semalam lepas tarawih sampai tidur korang buat apa kat sana? Of course ada yang ada meeting sampai ni kan? Tapi yang lain so tak, so, tak di set activity tu so ada ke ada moreh ke apa Saya tak tahu Harapnya something yang Harapnya something yang memorable lah Nah So sebab nak tanya ni Kalau tak ada feedback Soalan sebenarnya lah Kalau akan datang Akan datang ni Format Timing macam ni Okay ke? Okay Dan unsur-unsur dia Maksudnya dia akan Satunya Yang akan cuba ni Adalah benda yang meng, mengenable ataupun katalis kepada um, ta'aruf dan bonding lah uh, especially dengan yang tak ni uh, tak, tak, tak tak keduanya input-input uh, yang tak ya, saya rasa macam biasa sebenarnya ada sebut tiga apa eh input-input yang hopefully membantu eh um, so ada ada kan okey kalau tempoh apa semuanya uh, um, diharapkan tak tak terlalu mengganggu weekend sebab kenapa kenapa dibuat contohnya ni maghrib eh maghrib lah Jumaat Sabtu tu sebab hopefully Sabtu tengah hari until Ahad tu dia macam still rasa weekend tu ada lah. so kalau kita buat Sabtu petang sampai tengah hari tu dia dah rasa weekend tu perasaannya berbeza kan um, Okay um, yang akan berbeza ke depan adalah um, bila kita actually ada waktu malam dan ni Um, Insyaallah um, uh, setiap sesi tu akan ada waktu yang sufficient lah untuk kita invite speaker yang boleh uh, manja, especially kalau dia datang dari jauh tu ada masa yang sesuai untuk untuk uh, dia berkongsi lah. Like. Um, sesi kali ini banyak melibatkan uh, why dan sesi kedepan uh, mostly akan banyak yang bersifat how lah. Um, Uh, so far beberapa in individu yang saya dah engage the common point daripada semua in individu yang saya jemput kalau yang datang arak arak ke dan onwards ni ialah bukan hanya saya nak cari orang yang berpengalaman korporat macam tu saja tau tapi yang world view dia ada similarity kat sini uh, faham ke macam tu maknanya yang mindset dia mindset dakwah mindset Islam apa semua tu lah sebab saya rasa dia ada detach antara orang yang purely handal dalam dunia korporat tu tapi ada elemen-elemen tu. Ha, so sebab tu um, saya punya um, qualification orang, orang begitu eh. Okay, saya saya tak sure adakah you prefer benda yang terus-terus exactly attached dengan project persea faham eh? Dengan sebab yang yang ni dia bersifat Dia demo kepada capacity-capacity uh, yang you boleh guna across the board lah kot dalam pengalaman yang berbagai kan in career ke in and dan sebagainya tapi dia dia macam tak terlalu spesifik um, Oh kau nak buat kata kerja macam ni. tak paham ah uh, sebab se se ada ada suggestion yang nak ke situ dan saya assume assumption saya ialah benda-benda yang terlalu gitu tu dah berlaku dalam projek tu sendiri uh, So yang so, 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 ini in, in, more kepada ss activist benda yang meng, mem, mengkayakan um, beyond beyond apa kata Beyond UIA lah sebenarnya Anyway itu yang ke depan So Kalau saya, ni saya um, Saya sebut awal kat sini lah gue, eh. uh, Tanpa seberang Paksaan Tapi nak katanya uh, Kalau Kalau Okay so, so, Ni saya tak tanya Nak lagi ke, join next one kan Tapi kalau saya just Blanket Blanket uh, as, as, with the Assumption Kalau next one 10-11 Mei ada isu tak? Ha ah, sebab kenapa je, sampai ke Mei, sebab ending of Ramadan dah tak sesuai dan raya pun raya. So bulan 4 tu dia macam hilang lah. Okay, uh, thank you very much for all your attention. Lalas jadi ingatkan nak ada break-break 5 -break minit. Lalas uh, je sampai habis. Uh, hopefully um, some of the things that have been shared is beneficial lah uh, in in your life in general insyaallah um, semoga uh, semuanya uh, hopefully yalah apa kita dalam bulan Ramadan pun hopefully setiap saat yang kita dah spend ni insyaallah Allah, Allah terimalah sebagai amal-amal juga yang yang soleh insyaallah hopefully um, apa boleh fikir-fikirkan About your vision, your mindset Dan your identity insyaAllah Hopefully membantulah dalam ke depan seterusnya um, Mohon maaf atas segala kekurangan um, Itulah uh, Hopefully still overall uh, A good experience lah uh, InsyaAllah um, Ke depan-ke depan ni uh, Akan cuba dia berbaiki Dalam yang siri-siri yang Capacity building ni dan hopefully juga doakanlah yang setiap setiap hujung sem nak kata setiap pun tak berani nak cakap tapi uh, yalah, yang ada nature yang lebih santai dan lebih relax macam arah-arah -ara tu itu masa hujung-hujung sem lah hopefully insyaallah kalau bajet ada Wallahualam alam uh, insyaallah doakan uh, antara kita semua insyaallah semoga uh, Allah beri yang terbaik dalam semua aspek lah uh, study kita dalam kehidupan kita dan hopefully at the end of the day kita berjaya dalam apa-apa yang kita nak capai dalam hidup ni insyaAllah kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan suratul asr